Untuk pilihan raya kali ini compare to PRN lepas eh, UMNO is really working hard eh, menggerakkan jentera dan juga ahli-ahli dia turun mengundi. Which is interesting lah. Dan saya kata orang tadi kan, wait, ini first dalam sejarah ni, BN berkempen untuk DAP. <laughs> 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 Kalau PKR, okey lagi kan? Eh? <laughs> DAP ni. Hari ini saya akan sumpah jadi Perdana Menteri, Esok eh, harga minyak turun. Anwar nak buat penyasaran semula subsidi. Subsidi minyak, subsidi diesel ni. Ramai dah jangka bulan 6, bulan 7, bulan 8 ni. Harga minyak katanya akan naik. Saya cakap terus terang dulu, harga minyak akan naik. Ini bukan kali pertama pun. Dalam ada Seri Najib Tuan Razak pun, harga minyak dia pun kan. Adakah PMX Anwar gagal membela nasib masyarakat India? Dia representatif tu kena strong. Kita kena bagi tahu lah. Bagus NGO-NGO ni bersuara. It's good sebagai ahli parlimen Syed Saddiq kononnya mewakili rakyat MUA nak saman dengan kerajaan kerana tak dapat peruntukan sebenarnya memang dah ada talk Perdana Menteri dah sebut dah you want peruntukan boleh come and discuss isu dia dia tak datang discuss pun Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh apa khabar semua peminat-peminat setia podcast Cakap Hub di mana jua anda berada kami daripada Conti Studio ingin mengucapkan kepada anda diberikan kesejahteraan dan diberikan kerahmatan untuk negara kita, Malaysia yang tercinta. Hari ini, cakap Cakahap luar biasa. Lain daripada yang lain, uh, setelah lama kita tidak dikunjungi oleh tetamu, uh, saya dan saudara Shen Yu'on di sebelah kanan saya ini uh, akan menerjah beberapa soalan-soalan panas uh, kepada seorang tokoh seorang influencer, seorang penganalisis politik. Apa sajalah, tak lain dan tak bukan Tuan Iswadi Muni. Saya perkenalkan, dah terkenal dah pun, tak perlu dia perkenalkan lagi. Ada <tuk> <tuk> kenal. <tuk> thank you, thank you, thank you cakap hard for having me today lah. Ya, yeah. apa khabar Tuan? Alhamdulillah so far okay, macam itulah Dari mana tadi perjalanan, dari mana? Oh, mana? Uh, tadi actually semalam dah, kami uh, tim berada di Kuala Kubu Baru. Uh, okay. so KKB, malam tadi kita meninjau ceramah dah ada kita tengok ceramah keadilan saya pergi ke ceramah BN last kali saya pergi ceramah Amanah so dia orang buat serentak ceramah-ceramah ni dia separate tapi dia buat serentak every night ok tuan kalau kita imbau balik tahun 2019 dah nak dekat PKP covid ni semua waktu itu muncul hmm. uh, satu sosok influencer politik pada ketika itu orang dah biasa dengan Lokman Adar dengan beberapa tokoh-tokoh lain tapi bila keluar je Iswadi Murni ni making viral, orang share dalam grup WhatsApp, share kat mana-mana di Twitter semua. Jadi boleh tak saudara kongsi sedikit uh, bagaimana latar belakang kemunculan macam mana boleh terjun dalam dunia politik ini? Dalam dunia politik dan dunia live. ah, ha, dua-dua lah tu. Politik ha. dan juga live. Kalau kalau ikut dunia politik itself, saya memang uh, saya, sejak daripada saya kecil eh, saya ni dibesarkan dalam keadaan kita kita mengikuti perkembangan uh, politik Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Tun Mahathir. So, kita ni peminat dua tokoh ni sejak kita kecil. Saya kecil lah. Dan yang mendedahkan ayah saya lah. So, kalau orang tanya siapa nama ayah? Morni lah. Sorry, Morni Morni tu ayah saya. <laughs> so, so, kita dedahkan Daripada kecil, ayah saya ingat masa dia menteri pendidikan dan menteri timbalan Perdana Menteri. Kalau dia bentang bajet, kan ada utusan Malaysia tu. Dia ada, dia punya ucapan tau. So, dalam ucapan Dato' Sudana Ibrahim, dia akan ada perkataan-perkataan yang kita tak bisa dengar. Contoh, antara perkataan ni canggih. Canggih ni Dato' Sudana Ibrahim sebut. Kan dia kata kenapa kita meminjam perkataan Inggeris seperti sophisticated. Masa tu, canggih adalah sophisticated. Sedangkan kita ada bahasa Melayu kita iaitu canggih. Oh, so canggih. Okey, ayah saya cakap guna perkataan canggih dalam karangan BM. Itu karangan BM saya power tu. kan? saya debater juga masa tu kan. Antaranya canggih, mampan kalau kita tengok dan juga perkataan-perkataan lain. Even kalau tak silap saya lah, korang may wrong lah. Ringgit Malaysia. Ha, kenapa kita nak guna dollar sign sedangkan kita ada kita punya perkataan ringgit tu sendiri apa ha, So dan um, after that saya pergi ke UK um, melanjut pelajaran dalam bidang undang-undang di Southampton University dalam law. Semasa so, itu that was the pinnacle tahun 97. Lah. 97 saya mula sampai di UK kan masa itu krisis ekonomi mm -hmm. kan dan uh, menteri uh, timbalan perdana menteri dan menteri kewangan tu Sri Ibrahim dan uh, masa tu kita pun tahu cerita saya baca daripada internet masa tu internet kira at infant stage tahun 97 ni uh, kita baru dengar uh, apa nama Google Google baru start Yahoo Yahoo masa tu saya pakai Hotmail ah uh, Hotmail Hotmail AOL Hotmail uh, Google baru start baru saya di UK tu baru start masa tu dan kita baca utusan malaysia pun dia diambil dia macam scan tau scan page ah uh, so kita baca masa tu kita nampak pergolakan cerita eh kenapa apa kalau akan ni berlaku kan masa tu untuk Sri Anwar apa semua and then lepas tu tangkapan tangkapan kita dah mula tak percaya kan kita kat UK budak muda I was 21 years old at that time Oh, kita pun pun kita memang berlaku reformasi, kita pun reformasi sekali lah. Tapi kat UK lah, at that time, uh, pada masa tu. And, dan kita tahu ada, ya Melayu ni tak ramai, tiba-tiba ada muka, tak orang tak kenal, tiba-tiba datang surau, eh siapa pula Melayu ni kan? Kita kenal semua Melayu, Melayu satu orang je. Ya? Siapa ni Kamu kita ramai. tahu lah. Ha, kan ramai pun. Eh ni siapa pula ni? Tiba-tiba minggu depan orang lain pula. Ni siapa ni? Dia datang, dia duduk, dia tak cakap orang. Dia tengok, dia patik. Oh kita tahu ni. Mata-mata <laughs> ni kita kata kan. Ha. So from there, kita ada movement kita sendiri dekat UK. And came back 2004. Saya ingat balik-balik Malaysia je. The first thing that I did was, saya bantu Dr. Zul. Berkempen dekat Negeri Sembilan masa tu. Untuk pilihan raya. Lawan dengan Isa Samad. Saya ingat Oh the current health minister. The current health minister. Saya bantu. Uh, masa tu dia dalam PAS. And so masa tu kan kita bergabung kan Barisan Alternatif saya bantu uh, tolong sebagai jentera of course tak terkenal lagi lah masa tu kita tolong mana boleh sebagainya kantong bendera dan sebagainya uh, and and it, it continues, continues, after that, after that. sampai lah 2008 in fact sebenarnya 2008 saya bantu masa tu bahagian media untuk uh, YB Haniza Talha if you still remember oh, betul Medan? Dan? no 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 at the PKR Haniza Talha bertanding masa tu 2008, Uh, dia 2008, 2004 saya tolong Zul 2008 saya tolong Hadis Zatul bahagian media in fact saya ingat saya base dekat Subang Subang uh, Subang uh, Subang, uh, Subang tu, tu tu center Subang tu, Subang Jaya tu you mean your kalian PKR dari Subang oh uh, no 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 saya tolong dia dia hmm. tak mana medan saya tolong hmm. poster dia gam, ni Dr. Ibrahim Nezah walaupun dia dah melompat kan dia, she can verify this I still have that picture dia saya bawa saya tanya YB uh, masa tu akak lah akak Uh, ada gambar dengan family tak? Tak ada. Ada gambar dengan suami? Tak ada. Bajet ada tak? Tak ada. Tak apa. Saya buat pergi studio, saya pergi tangkap gambar. Saya ambil gambar tu dan saya gambar tu lah saya gunakan untuk calon dan sebagainya. And saya terkejut dia menang. Tunggu dua ribu lapan, eh dia menang. Dan Selangor menang masa tu. -hmm. <laughs> Masalah, the first time. First time. Eh terkejut kita orang. Macam mana dalam keadaan masa tu tak ada orang bantu dia. And datang 2013, um, at that time kita tengok, eh hey, YB Hanizah dah ramai orang tolong kan. So saya balik ke Sarawak. Saya bantu calon di Sarawak lah. So, politik tu kalau cari politik di pembangkang ni saya dah, saya ada balas day one lah. Kemudian, now, bila masuk kepada podcast, 2019 at that time, the reason kenapa saya bermula, masa tu serangan terhadap Dato' Mujahid terlalu kuat. Terutama isu tamu haji. So, saya tengok tak ada orang jawab pasal isu tamu haji ni. Padahal benda tu sebenarnya is actually kuat not lah like, sekata simple. Kalau kita faham accounting, kita faham undang-undang, kita faham accounting lah especially kita faham what, what, kenapa dia berlaku sebagainya dia berlaku tetapi serangan bos hebat daripada dua pihak satu UMNO satu PAS masa tu uh, pergi tembakan yang amat kuat kan? dan uh, saya ingat lagi ni ni cerita dia ni saya cerita kat cakap Ahab ni bagi yang bermula je lah saya ni pada satu malam tu pukul satu pagi saya tengah scroll Facebook kan saya tengok Papa Gomo tengah live masa tu dia dengan UMNO lah tu so, dia duduk tiba menteri kita duduk tiba sebagainya nak tiba Pakatan Harapan lah dekat memang mak dia tiba ni dia, dia tiba betul-betul tiba bukan cakap fakta dia duk maki duk tiba semua kan 5000 view saya so, macam Muhammad ni cakap bodoh-bodoh pun 5000 view takkanlah aku pandai macam ni, tak leh buat kan contoh kan, masa betul, tu saya so, fikir eh ya, aku kena buat something i have to do something so ada time masa like okelah tak apa macam mana nak start ah set up saya pernah buat live eh, masa Facebook mula-mula perkenalkan live 2018 saya pernah try oi okey saya dah tahu so basic saya tahulah saya buat saya start 2019 saya start buat dan saya mula cakap. Of course masa tu uh, kira kalau orang 10 orang tengok 20 orang tengok e, ya, ni ramai dah ni. Ui bagus ni. Alhamdulillah kan. <laughs> uh, dan masa tu saya buat training dekat Melaka. Saya buat training pasal social media. Saya terkejut. Ramai yang tengok saya tengah live masa tu dan budak-budak saya yang tengah share tengok. Saya tunjukkan dekat screen. Ramai yang tengok ni. Woi, first time saya dapat ramai macam ni. Tahu apa, apa? Satu orang. Huh, saya seronok gila. <laughs> Satu orang ni ramai ni. Organik. Okay, okay, okay. Oh, masa tu organik. yes. yes and after that then sheraton happen so bila sheraton happen one thing about me ni kalau saya tak meluahkan perasaan saya saya takut saya akan stres so saya meluahkan perasaan saya dengan bercakaplah uh, a mula-mula saya buat live saya dekat masa sheraton tu i was there di uh, not the sheraton tapi saya tahu pasal sheraton tu actually i knew about the sheraton and the meeting because someone dekat di kerja sheraton tu inform me and then malam uh, uh, pakatan harapan masa tu especially keadilan dan amanah berkumpul dekat Uh, hotel dekat ni lah dekat apa nama dekat PJ ni I can't remember the name uh, PJ Hilton bukan bukan PJ Hilton uh, yang jalan tak jauh daripada Tropicana tu Allah lupa nama tempat dia ada satu hotel tu lah dekat situ now DAP tempat lain DAP ada satu tempat lain so dia orang berbincang untuk gather support so masa tu kan dia bawa SD kan so masa tu awas dia lah so every day dekat situ. Saya dia orang meeting kat atas dan saya boleh naik, saya tengok sebagainya SD dia dan sebagainya. And I still remember the last person that signed the SD 114 dia pegang gambar tu was Barubian. Barubian. Because walaupun saya dengan Barubian belaga angin kan, tapi dia datang dia sign the last SD 114. Maksudnya majority masa tu. Tapi uh, too late because the night not night, the morning tu keluar apa orang kata surat yang di Putan mengatakan Perdana Menteri adalah Muhyiddin. Kerajaan dah terbentuk. Oklah okay tak apa. So through that yang saya start buat live and pada masa itu yang yang viral is actually my first lah yang viral lah. Sebelum tu banyak je live. Tapi yang viral tu bila saya cakap sebenarnya apa yang ni saya kata kalau ikut undang-undangnya uh, the best way untuk government to be formed at that time adalah coalition government. Dan coalition government ni yang di-Pertuan Agong kena mulakan dengan parti yang paling banyak iaitu Pakatan Harapan, 80 lebih kursi masa tu. So, Agong kena jumpa Pakatan Harapan, ask them to form the government and Pakatan Harapan kena bincang dengan parti lain and form the government. Not through the SD. Dia cakap, the SD tu tak, bukan kaedah tu. Tapi, yelah yang Pertuan Agong terima. And over you the know, first time, mungkin kita tak ada pengalaman. Mungkin I was wrong, I don't know. Mungkin ada pertimbangan lain, tak apalah. But then now what happen is exactly apa yang saya cakap pada masa itu. Kan parti yang paling banyak dipanggil dulu and you know it happen the way it is lah. Saya tak tahulah sebab saya punya idea ke. But it was not my idea. Itu memang praktik di negara lain pun. Kalau kita tengok dekat UK, at that time Labour tak dapat, uh, no, I think Conservative or Labour, tak dapat majority. Dia berbincang dengan uh, Lib Liberal Democrats and they form the government. Whoever the, has the majority, apa dia panggil, majority among the minorities. Ah, so dia yang dipanggil untuk form the government. That's what happened. So the rest is history lah. Uh, I've been doing live masa PKP tu. Yelah tak ada benda buat apa. Dah rumah <laughs> kita buat live lah. So ta tahun yang Abang Iswadi join sebagai ahli PKM member tahun berapa? Se uh, immediately after saya balik. 2004. Oh, oh 20 years dah lah. 20 years. So you're alian sekarang dekat Sarawak? Alian saya Sarawak. Saya sekarang ni adalah ketua cabang uh, keadilan di Petra Jaya cabang Betul. tu bahagian lah for PKR bahagian lah dekat Petrajaya kucing lah uh, I'm now dia ketua cabang so maksudnya Shen eh kalau Iswadi Murni ni dah berjuang selama 20 tahun maksudnya perjuangan reformasi ni memang uh, makan minum jatuh bangun ni memang tentang reformasi tapi sekarang ni ada ahli PKR sendiri ataupun dalam Pakatan Harapan sendiri dah mula meragui perjuangan reformasi ni sudah terhenti ataupun sudah bernoktah selepas PKR Pakatan Harapan membentuk kerajaan. Betul ke? Tak betul ke? Macam mana statement ni? Kalau kalau ada yang bercakap demikian lah kan. Saya nak tanya dia, dia faham tak maksud reformasi tu? Sebab saya memahami perkataan reformasi ni, dia bukan perkataan reformasi. Saya memahami perkataan reformasi tu bermula dengan perkataan islah. Okay, islah ni is an Arabic word. Means to improve. To always improve yourself. Dia berdasarkan hadis lah. Uh, hari ini hendaklah lebih baik daripada semalam dan esok hendaklah lebih baik daripada hari ini dan juga ayat Quran lah uh, istilah mastaq tu mastaq tu kan hendaklah kita melakukan kebaikan me bukan melakukan kebaikan hendaklah kita memperbaiki always improve ourselves to be better and better and better kan jadi um, kalau kita faham perkataan reformasi dan islah tu sendiri eh, we will understand bahawa um, it's, it's a process it's a process dia sesuatu kita reformasi bukan revolusi Revolusi adalah satu keadaan macam kita tengok Renaissance kan umpamanya where uh, ataupun di apa uh, revolusi Iran ataupun revolusi Rusia sekalipun asas uh, ditangkap uh, kemudian uh, di persecute the whole family within like a few a few nights or few days macam tu and government change dan really totally the system was change within overnight bagi saya orang yang beranggapan demikian dia berfikir mengenai revolusi bukan reformasi Reformasi seproses. Macam kita, saya ni petani jugalah. Petani suka-suka kan. So, saya suka bertanam. And saya daripada keluarga petani. Kalau kita tanam sesuatu, kita tanam benih tu hari ni, kita, kita jangan marah kalau esok dia tak tumbuh jadi pokok. Kita tahu proses. We know the process. We know, kita boleh jangka bila benda tu akan berlaku if we put the right ingredients kepada benda-benda itu. For me, now, bila kita menang hari tu, itu kita baru letak benih pertama and we have to put the right ingredients before we wait for the results. When is the results? It depends. Depends benda apa kita tanam. Kalau kita tanam pokok kelapa, berangkat tahun lah. Kalau kita tanam umpamanya sawit, mungkin 3-4 tahun. Tapi kalau kita tanam kernaf, rumput, 3 bulan. So it depends what do you plant and how do you take, kita jaga benda tu. Isu dia yang dok cakap reformasi ni saya tanya kalau dia kata mana reformasi sudah mati dia saja kamu faham ke reformasi tu apa? Dia tak buat apa-apa. Apa maksud definisi tak buat apa-apa? Saya, saya pernah berdebat dengan seorang tu dia kata. Kerajaan tak buat apa-apa dia kata. Okay, now untuk buat apa-apa tu what do you expect kerajaan buat? There are process to be involved. Dia ada proses dia. Tak boleh Datuk Seri Anwar kata. Okay, dengan ini saya bagi uh, Esok ni tukar kerajaan tutup. Yang ini kita buang. Yang ini kita mansuh. Yang ini kita laksana. Yang ini kita buat. Tak boleh. Because sebagai Perdana Menteri dia ada accountability dia. Nanti akhirnya kalau dia buat macam tu, nanti kita panggil dia apa? Tyrant ni. Tyrant. Seorang yang kuku besi, sama juga. So she, he also must go through the process. Orang tak suka. Dia expect kalau sekiranya dia dah cakap macam tu kena laksana begitu. Saya tanya soalan yang sama, if you are the prime minister now, will you do the same? Can you do the same? That's the question. Because raja berperlembagaan. Itu satu. Raja berdasarkan perlembagaan. Kalau sultan dan raja tu berdasarkan perlembagaan, bagaimana kita even perdana menteri even so so there a process yang kita nak kena lalui yang ini dia orang tak faham they expect revolusi not reformasi tapi adakah pada pandangan saudara Iswadi Muni about tentang soal reformasi ini adakah benar-benar reformasi itu gagal atau sebenarnya ini komunikasi gagal sebab contoh contoh yeah. Bagi saya, uh, reformasi-reformasi sejak satu dua tahun ni, kita dapat lihat reformasi gaji pengajar, uh, penjawat awam 12 tahun tak berubah-ubah. Yang yeah, yeah. kita lihat dari segi reformasi perstrukturan semula, subsidi pula tidak pernah dilakukan bertahun-tahun dah. Dah banyak Perdana Menteri don't have the political view and the guts to do it. And also the idea to do it. So sebenarnya yeah. kalau kita nak ceritakan banyak reformasi but why people still tak dapat merasai reformasi itu? So that's the persoalan sebenarnya. Itulah saya kata tadi. Okey, adakah gagal kerana itu? Kerana bagi saya komunikasi lah gagal. Itu yang pertama lah. Tetapi juga, dia kadang-kadang bukan reformasi, dia visualisasi. Okey, orang ingat, kita <coughs> so, saya kata tadi, kita tanam benih hari ini, esok tumbuh pokok durian. Mana pokok duriannya? Kamu kata ini benih durian. Di manakah pokok duriannya? Kamu telah menipu. Kita kata, it'll take time. Even katakanlah eh, yang kita ambil gaji tadi tu. Benda tu dah di discuss the moment dulu kita pegang jadi kerajaan 2020 tu, 2023 early. Benda tu dah difikir, dah di dah ada dalam dalam apa orang kata the plate of prime minister. Cuma ada proses dia. Now tahun ini prime minister announce. Even tu pun tak laksana lagi. End of this year baru boleh laksana, baru boleh announce. Uh, contohnya, contohnya isu eh uh, rationalisasi subsidi tu. Benda tu dah dibincangkan even kami jadi kerajaan lagi. So, isu dia macam mana cara kita nak rationalize kan subsidi sebab the previous government, they have no idea they want to do it, even zaman Najib dulu pun, they want to do it but they don't know how to do it because mekanisma tu tak ada dan benda ni dah difikirkan cuma bila kita kata implementationnya, akhirnya kita buat sebagaimana kita buat lah even sekarang ni pun, kita bercakap padu dah isi, benda dah buat, benda dah bincang, dah implement belum? Belum because there are still process that we have to go through. Kerana apa? Because dia melibatkan satu a system as a whole. Kita tak nak nanti kita implement. Okay, it works here but it collapse there. Dan dia ada implication yang kita tak boleh reverse. So, benda tu semua kita kena delicately work. Apa orang kata, uh, kena delicately usahakan lah. Okay, itu yang pertama. Kemudian seterusnya kita kata, the most important thing adalah kita kena lihat this idea of reform as a whole. As a whole. Okay, idea reform as a whole ni bagaimana? Kita, kalau kita tengok Umpamanya lah kan, kita ada rumah yang usang. Kan, rumah yang usang. Kita kata kita kena baiki rumah ni. Alright. Lepas tu kita dok tengok, dia tukar paku sahaja. Dia tukar paku, dia masuk paku. Dia tukar paku ni. Bila masa rumah ni dah siap. But you don't see the whole, the house as a whole. Di mana sekarang ni, everyone is doing their thing. Ada yang baiki rumah. Kan? Ada yang baiki, uh, apa orang kata, baiki bumbung. bumbung. Ada yang baiki dinding. Ada yang tengah simen. So, you kena tengok as a whole. Then you can see that things is moving. Okay, I give you one example. Kita pernah, ini saya pernah cakap dalam live saya masa sebelum menjadi kerajaan. Kenapa gaji tak pernah berkembang? As com, maksudnya gaji ni dia tak proportionally increase compared dengan inflation. And inflation was like 2 to 4%, to 5% over the years. So dia akan naik 2%, 2%, 3%, 4% over the years. Tapi gaji, saya still remember, I started my work 2004, starting 1314. Sekarang ni pun 1314 juga. Kenapa? kenapa kita tak berkembang gaji sebenarnya you know, have you ever ask that question oh sebab majikan ni majikan ni dia nak kaya seorang-seorang. is it kita majikan eh? I'm a majikan you are majikan is it the answer is because pendapatan kita tak berkembang as a majikan for the past 20 to 30 years pendapatan kita tak berkembang di Malaysia main industry kita apa uh, pemprosesan uh, perladangan dan juga construction lain daripada tu Have we done something else? Di US umpamanya, di China umpamanya kan. Eh? Di India even. They have moved away from these traditional businesses to other exploring other businesses. Even some going to space. Kan. Uh, US dah buat Silicon Valley. Kita try lah dulu kan lah dengan Cyberjaya kan. Pada sebut kan. Setiap akhirnya Dell jadi kat situ. <laughs> kan. We did not manage to go outside the comfortable income kita. So akhirnya kita income kita dalam tu je lah. So for the past 20, 20 so years ni, income income companies ni tak tak berkembang. So bila income tak berkembang, kita nak, itu sebab itu Wabi Fahmi sebut itu, raise the ceiling, raise the floor. To raise the floor, we have to raise the ceiling. Kita lah, kita, saya ni majikan. Encik ha, kita ni pun majikan. Alright, kita okey tak nak bayar gaji pekerja kita tinggi? Okey, kalau pendapatan kita tinggi kan katalah tiba-tiba kan -tiba, eh, daripada tak apa tiba, tiba kita dapat something new or whatever lah kita oh because of this I'm paying you now times five ui times five I don't mind increasing your salary tapi kalau income kita pun macam tu for the last 20 years macam tu tak bergambang-gambang how we gonna increase the salary now coming back to that tadi sebab itu bila kita bercakap tentang reform now kerajaan kena fikir saya cakap dalam live saya dulu nak increasekan income ni dia ada dua sama ada you reduce the cost atau you increasekan income or both. Kita tak boleh reduce cost. Takkan kita nak kurangkan gaji pekerja? Takkan kita nak kurangkan apa lagi yang kita boleh kurangkan? Dah tak boleh kuranglah. The only way kita kena increasekan pendapatan. How? Eh? So kerajaan kena fikir mekanisme lain. So now kerajaan dah fikir dah mekanisme. Antaranya kerajaan kata um kita kena, kena introduce malam tadi saya sebut kan? Kita dah start introducing uh, renewable energy. Carbon credit. Orang tak pernah dengar pun carbon credit. Saya baru je dengar bawa-bawa ni kan. Saya pergi ke Lawas. Saya pergi tengok kawasan uh, Paya Bakau. Oh, saya pergi ke Lawas-Lawas ni di hujung Sarawak sempadan Sabah lah. Saya tengok Paya Bakau. Saya kata, wih bagus Paya Bakau ni kan. Bagus boleh jual ni. Saya kata, tak. Ni kerajaan negeri dah reserve untuk carbon credit. Perdagangan karbon. Perdagangan karbon. Saya kata, carbon credit tu apa? Carbon credit tu negara-negara maju bila dia buat kilang, dia kena beli kredit daripada negara yang tak tebang pokok. Betul. Dan yang paling terbaik, pokok dia adalah bakau. So, Sarawak dapat billion of dollars every year because US atau whatever countries tengah buat kilang. So, that is another income yang kita expand. So, through that extra income, then we can do something else. Sekarang ni Rafizi bercakap tentang AI, bercakap tentang teknologi, bercakap tentang kita kena diversify kan orang kita supaya kita dah go until, apa macam eh? Kita dah berfikir tentang teknologi dah kita dah move kita kena move away daripada construction sekarang ni kalau orang Melayu kita kalau kaya ha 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 maju holding construction ha, construction sana projek sana projek sini kenapa kita tak ada yang kaya sebab dia buat teknologi ada tak dekat Malaysia ni ada lah dulu grab tapi dia lari pergi Singapura <tusuk> kan padahal ada tapi kenapa dia lari pergi Singapura that's the question akhirnya yang maju rakyat Singapura lah kita dia dah jadi unicorn, eh? grab ni unicorn lah, consider unicorn billion dollar industry, bought over lah, dah dah dibeli dah. It started off dengan a simple three guys macam kita aja, but why did they run away? Uh, so itu yang kita nak kata, instead of running away, kita kena fikir dah macam mana kita nak retain so that we can become that, we can become another uh, bong kata Silicon Valley or better. Cuma saya ada terbaca satu satira komen satira. Sebab dulu Anwar ni sebelum jadi Perdana Menteri, ni, dia kata, es. hari ni saya akan sumpah jadi Perdana Menteri, esok harga minyak turun. Jadi sekarang ni, bila diorang bandingkan dalam kartun satira ni, dia kata Anwar nak buat penyasaran uh, semula subsidi, subsidi minyak, subsidi sini. Ramai dah jangka bulan 6, bulan 7, bulan 8 ni harga minyak katanya akan naik. Janji dulu harga minyak turun, sekarang ni harga minyak naik tu adakah benar benda ni ke tak betul ke sebab ramai juga kita punya peminat-peminat uh, setia ni nak tahu isu ni betul ke tak betul ke harga minyak akan naik ni. Okay, dia pertama sekali kita buat macam ni eh. Um kita, okay, ni saya saya bagi saya cakap terus terang dulu, harga minyak akan naik. Hmm. Harga minyak akan diapungkan. Dan ini bukan kali pertama pun. Uh, zaman 2014 pun, harga 2016 ni macam zaman Datuk Seri Najib Tun Razak pun harga minyak diapungkan. Sehinggalah Pakatan Harapan perkenalkan balik subsidi kan tapi kita pernah apung kan harga ingat kan eh, 95 dulu eh yes kita tengok hari ni apa hari ni naik ke turun naik ke turun okay, kita tunggulah sampai kena ingat, penuh petrol station begitu <laughs> begitu sebab apa Allah esok minyak tu belum tahu malam minyak nak na uh, naik esok oh semua begitu macamlah minyak tu boleh tahan seminggu kan <laughs> now isu dia apa apa beza pada masa itu daripada masa sekarang bezanya adalah minyak pengapungan minyak pada masa itu tidak ada cakap tentang macam mana nak mensubsidikan There was no mechanism to to subsidize the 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 price of, the fuel price pada masa itu. Now kita ada mekanisme untuk nak subsidize the fuel price. So harga minyak akan naik itu disclaimer yang pertama. But bila dia kata saya akan turunkan harga minyak, turunkan kepada siapa? Kita kena ingat mana tu. Soalan ni turunkan kepada siapa? And that's why kalau kita faham penurunan itu hendaklah secara bersasar to the targeted people. Why? Okay, kenapa? Is apa benda kita nak target-target ni? Bagi jelas subsidi dia kat semua. Dia Ini macam nilah tuan-tuan eh. Kita naik motor. Ni macam-macam walau-walau ni dia naik motor. Naik motor, dia isi minyak. Full tank berapa bang? Full tank RM40. Itu motor besar tu RM40 tu. RM8 lah kita kata full tank eh. Boleh lah dia naik kan. Lepas tu orang kaya T20 dia ada Velfire Alphard dan sebagainya. Empat biji pula tu. Dia pun isi RM100 setiap. Satu. Kalau kenaikan minyak, affected tak orang kaya? Dia tak affected. Naik ke turun ke, dia tak, tak dia akan muli, dia akan mampu bayar pada harga itu. Kalau sesuai dia mampu bayar uh, beli kereta mewah. Kan? So, kal, dia akhirnya bila kita letak subsidi, siapa yang dapat subsidi tu? Dia orang dapat. We talking about one or two cars. Kalau kita kali dengan jumlah population dalam negara kita, most of the bulk of the subsidi tu pergi pertama orang kaya. Kedua, pasal tak orang sempadan sempadan Brunei, sempadan Singapura, sempadan Thailand, dia orang yang beli banyak. Kan? Ini yang masalah sempadan. Kemudian pelancong ataupun foreigners. Kita dok komplain Rohingya lah, pelancong China lah, India lah dia sewa kereta, dia isi minyak kat negara kita, still got the subsidy. Now, imagine lah uh, in 20 I cannot remember, 2021 kalau tak silap, kita dah hit high in term of subsidy almost at that time 80 billion just to pay subsidy. 80 billion. Kalau kita sasarkan sebenarnya we can jimat at least 30 to 40 bilion. Tu banyak. Sasarkan bukan minyak saja eh, betul ke buat the whole subsidy? 30 to 40. Telur billion. ayam, telur ayam, gula dan sebagainya. Now, with that 30 billion just to put into perspective. Kan, 30 bilion eh setahun eh, 30 bilion setahun kita jimat ni, kita boleh taja, kita boleh bagi Kelantan 30 tahun. Sebab bajet Kelantan RM1 bilion setahun. Kita boleh bagi Kelantan 30 tahun, setahun punya penjimatan tu. Just to put things into perspective lah. Jadi PN kena sokong ni penyiasatan subsidi <laughs> kalau dia boleh dapat 30 tahun. Tapi uh, saya ada soalan kontroversi pula. Uh, sebab ini this what going on dalam masyarakat sekarang especially bukan Melayu. You save 30, 40 billion, 20 billion from oil subsidy. You pulang naik gaji pengajar, uh, penjawat awam 10 billion tu. So, isu ni macam mana nak respon? Uh, you naikkan gaji penjawat awam. Uh, 10 bilion, tapi 10 you, billion. you jimat 30 bilion. You, daripada 30 ni, 10 bilion dah bagi penjawat uh, awam. Okay, dia macam ni. Bila kita naikkan gaji, uh, bila dia kata, oh dia spend dekat situ. Soalan dia, bila dia naikkan 10 bilion kepada penjawat awam, duit tu pergi ke mana? Adakah penjawat awam tu akan simpan semua dalam bank tak belanja? Dia gonna spend. Right? 10 bilion tu gonna spend. Dia spend kepada mana? Kepada ekonomi. Itu number one. Number two, bila penjawat awam dah naik gaji, swasta kena fikir, ya? alamak, <laughs> kita kena bersaing. Itulah sebenarnya free market sepatutnya. Di mana bila ada kenaikan pada tempat lain, kita dah kena fikir. Entry-entry, apa ni gaji RM1,000, Ni penjawat awam pun dah minimum RM2,000. We have, we have sebuah swasta kena fikir dah. Saya bagi gaji pekerja saya minimum RM1,600. Ni saya kena fikir dah ni. Alamak. Kan, kerajaan boleh letak RM2,000, so I have to think. Saya kena kreatif lah macam mana nak increase the salary, umpamanya. No for me, itu kata, bila dia increasekan itu, ke dalam, dia ambil yang tu subsidi itu, dia masuk ke dalam kerajaan, akhirnya dia spill over balik. Itu yang pertama. Tetapi, kalau dia spillkan kepada, say, uh, dia orang kaya yang dapat, ataupun orang asing yang dapat, subsidi itu, dia akan, dia macam kita kata, dia cair, dia macam mana? Dia mengalir keluar. It does not come back kepada rakyat. Dia orang lah benefit. Tapi dia tak come back kepada rakyat. Again, ada example, Maybe Wabi kata, You know that we every month we pay five petrol station 3 billion ringgit just for the subsidy. 3 billion. Subsidi tu pergi kepada siapa? Pergi kepada petrol station. Pengusaha minyak. Pengusaha minyak. Bukanlah yang kedai tu. Ni ni the biggest five ni. The big five. Dia orang dapat 3 billion. Dia okey je. So, who will benefit from that subsidy? Ni, orang yang kereta-kereta besar ni. Bukan rakyat marhain. Bukan rakyat marhain. Okay, now kita kata 10 billion. Okay, this pill. The balance 20 billion pernah kita tanya. Government can spend on what? Just itu saya kata tadi eh. 30, 30 years kita boleh uh, bagi dekat Kelantan umpamanya. Sekolah. Saya orang Sarawak eh? Uh, dan projek saya dulu pergi tengok fasiliti sekolah Sarawak. Saya ada Sarawak lah kat Semenanjung banyak yang teruk kan. Very bad. And why? Saya pergi sekolah Cina. Oi very good. Saya kata because dia ada penaja-penaja dia. Sekolah uh, sekolah uh, apa kebangsaan kenapa teruk macam ni? Dia bukan masalah tak ada penaja satu hal lah. Ha. Tapi we don't even have enough money untuk nak apa uh, orang kata baiki even the most basic infrastruktur di dalam sekolah. Kita tak cerita Kementerian Kesihatan lagi. Oh, bajet billion of dollars every year. Kita ingat bajet tu bukan setakat untuk bagi infrastruktur. Gaji, ubat dan nak beli peralatan itu ini dan sebagainya, all those adalah dalam within a year budget. So di situ di mana akhirnya budget tu shrinking kerana kita nak duk tampung daripada 30 bilion naik 40 uh, subsidi tadi kan akhirnya 80 and in 20 in 2025 26 project that is going to be 120 bilion the subsidy now 80 bilion is going to be uh, their project government project is going to be 120 bilion kita punya yearly jelly budget pun berapa je subsidi je, dah tinggilah So, bukan kerajaan ni, kerajaan sebelum ni dah fikir. Dia dah project dah. Dia orang dah tahu dah projection tu. Kau sini macam mana? Dia orang nak reduce. Cuma kebetulan Tuan Iswadi tadi berbincang tentang sekolah-sekolah di Sarawak. So, saya nak mengalir sedikit lah sekarang uh, kepada bahagian yang lagi satu. Tapi ini memang semangat ingin tahu jugalah. Mungkin, I'm not sure mungkin kamu ada jawapan. Mungkin kamu sendiri pun tak ada. But depends. Sebab kalau tidak silap saya, pilihan raya Sarawak PRN tahun depan ya bang? 2025-2026, ya, uh, itu yang pertama. Yang kedua, kekeliruan mula berlaku pada pihak saya. Saya cuba analisis, saya tak dapat jawapan lah. Maksudnya, uh, my soalan will be more direct. Adakah uh, kerajaan perpaduan di peringkat pusat ini, okay, when you have 19 political parties, dia menguntungkan PKR kat pusat, dia menguntungkan Anwar? Tapi at the same time, adakah this current gabungan ataupun structure dia menjadi liability kepada PKR di negeri Sarawak? Because kalau tidak silap saya, Sarawak PKR is the second largest membership. So bila apabila kerajaan ini bergabung, dalam PRN yang akan datang, macam mana pula? Takkan PKR nak bertanding dengan GPS? Ah, uh, kalau tak bertanding pun susah, bertanding pun susah. So, adakah you have answer for this? Yeah, yeah. In fact, minggu dua minggu lepas kami bawa meeting benda ni. <laughs> Uh, dia macam ni lah. Uh, Pika has, I think, nombor empat kot. The largest members. Uh, after Selangor dan Sabah. Okay. Dia dia macam ni. Eh, bila kita bergabung dengan parti-parti eh, in 2022. kita bergabung secara atas dasar kerajaan. Bukan politik. Kita bergabung atas dasar kerajaan. Eh, membentuk kerajaan. Bukan membentuk parti politik. Okay. Kebetulan masa PRK sebagainya ni, kita kena lah Sebab kita nak kekal tapi kita membentuk kerajaan kita membentuk kerajaan bukan membentuk gabungan politik kita membentuk gabungan kerajaan so dan kita understand perkara tersebut di Sarawak which kita bergabung sebagai gabungan kerajaan bukan gabungan politik meaning uh, politically kami masih tidak bersama uh, Tetapi, sebab kita faham kita bergabung secara kerajaan kita tak criticise bagaimana kita kritise sebelum ni now bila datang nak sampai election nanti uh, nak sampai pada election mungkin a year before election Then we have to wait for arahan daripada parti. So, kami di peringkat parti negeri, kami dah ready dah. So, if kata fight, kami fight. If kata, tak ada flight kan, tapi if kata stay, kami stay lah. Stay, jangan fight, kami akan stay, jangan fight. Tapi kalau kata fight, we are already, kami dah sedia dah untuk fight. Correct me if I'm wrong guys, sebab saya tak tahu the sentiment dekat Sarawak. I'm just looking at Semenanjung. Kalau fight sekalipun, my own analysis sajalah dari Semenanjung. PKR can will be because the perception is the current GPS is doing way way too well. Huh, not really. Okay, okay <laughs> then fair enough. the end of the day, um, uh, saya kata it's, it's, it's not how strong or how strong your opponent is but how well you, you uh, manage yourself and how well you present yourself to the people. Because saya selalu kata politik ni is about selling products lah. Is selling your brand. Kan, you know, um, orang selalu kata, oh, McDonald's lebih baik daripada KFC. It depends lah. Kan, sometimes KFC is better than McDonald's. Uh, tengoklah pada kempen dia. So, kita sebagai political party pun macam tu. Um, dia, parti keadilan juga Pakatan Harapan tu sendiri. They have to, saya selalu, saya selalu teringat kata Jordan B. Peterson kan, uh, set your house in order before you criticize the world. So we have to set our, our house in order first. Set our house in order. Once we set our house in order properly, actually sebenarnya we can we can menandingi in even better daripada GPS pun. Um, I'm not going to say much about what happened in, in, Sarawak right now lah kan nah, sebab kita faham lah sensitivity tu tapi saya kata untuk nak mengatakan ialah sebagai orang luar mungkin you all tak nampak sebagaimana yang kami hadapi um, But um, daripada segi ruang dan juga sentimen rakyat tu sendiri, sebenarnya rakyat bukan bukanlah terlalu memuja parti GPS tu sendiri. Sorry lah GPS ni kalau you terasa hati kan. Tetapi dia tak nampak alternatif. Okay lah, we don't like GPS. Kami rasa GPS ni tak adalah bagus sangat dalam pemerintah. But what alternative do we have in Sarawak? Ha, nah, itu yang saya kata, now kita kena show lah that we are the alternative. Bukan kami ni tak mampu atau tak pandai, tak. Kadang-kadang kita ni gagal menonjolkan communication wise lah menonjolkan diri kita uh, what what is our capability capability of our members sebenarnya ada je oh ada orang terkejut tau oh Iswadi ni rupanya belajar undang-undang kat UK ingat kan haprak mana dia kata kan sebab saya live pakai t-shirt kan ialah uh, orang Sarawak kata unsansay unsansay ni macam serabai lah kan saya, saya I, i never took care of my image I want, to i want you to listen to what i say not what i look like uh, jadi kita nak kita nak kena tonjol macam tu lah. ada image tu. I think we fail in that lah. So cuma saya tertarik ni dengan gabungan kerajaan bukan gabungan politik. Itu adalah racun yang hmm. cakap diclearkan semua naratif yang mengatakan kerajaan perpaduan ni apa status dia, parti-parti dalam perpaduan ni pembentukan ni pun sebab berpuluh tahun UMNO dengan uh, DAP ni berperang. Ya mana mungkin bersatu ibarat minyak dengan air betul tak uh, PKR pun ditubuhkan uh, pengasas dia pun Datuk Cik Anwar Ibrahim pun daripada Ahnu jadi semuanya dibentuk dalam satu kerajaan itu sebenarnya semua semuanya bermusuhan beberapa hari sebelum tu tiba-tiba terus terus bergabung untuk membentuk kerajaan dan bila berdepan dengan Kuala Kubu Baru ni atas dasar prinsip kerajaan perpaduan semua terpaksa bersama betul ya cuma sejauh mana harapan dalam KKB ni pula KKB ni macam bila calon tu DAP, adakah UMNO memberi uh, uh, sokongan, memberi kerjasama sebab uh, tuan sebagai setiap pen, uh, ko koordinasi penerangan PKR, jadi mungkin lebih, lebih jelas lah macam mana setakat ni, uh, setakat mana gerak kerja dan hope tu macam mana boleh menang ke tak boleh menang, tu yang paling penting ni saya malam tadi uh, I've been observing lah. Eh. Um it quite interesting bila saya tanya on the ground sebagainya. Untuk pilihan raya kali ini compare to PRN lepas eh, PRN uh, Selangor yang lepas kan. AMNO um, is really working hard eh uh, menggerakkan jentera dan juga ahli-ahli dia turun mengundi. Malam tadi saya sempat tengok uh, in, apa orang kata ceramah um ADUN no, ahli parlimen um apa nama yang bersatu yang melompat dari Tanjung Karang dan sekarang dia berucap dulu. Lepas itu tu menteri besar Perak. Oh, Syarani. Syarani. Uh, dan saya pergilah saya sebab amanah amanah ada buat masa tu WB uh, Adli ada. Depan sikit BN buat. Uh, so saya pergi yang BN dulu. Saya tengok saya dengar okey kita dengarlah ucapan dia. And kita tengok ahli-ahli yang turun orang yang turun dan ceramah mereka dan sebagainya. Even uh, sebelum itu pun saya ada tengok juga Uh, bagaimana mereka melakukan kempen mereka and and they're quite agresif juga dalam dalam kempen kali ini so which is interesting lah then saya kata orang tadi kan oi ini first dalam sejarah ni BN berkempen untuk DAP kalau fikir ah okey lagi kan DAP ni kan uh, and and this they, they don't seem real uh, macam mana bukan reluctant tapi they don't seem kekok they don't seem tak canggung tak canggung lah, lah ha. canggung berdonatlah <laughs> tak <canggung> lah <laughs> kita kata kan dalam bercakap tu dan kita kena faham, eh? mereka buat serentak. Semalam, keadilan PKR buat satu ceramah, oh, should... YB uh, Saifuddin ada. Daripada situ, saya pergi ke BN punya. Satu lagi ceramah, serentak ni semua. Dan Amanah buat serentak. So, every night, they are doing three different programs serentak. Uh, bukannya diorang gabung semua, kecuali malam ni. Uh, malam ni gabung semua. Ni ceramah mega lah malam ni. Tapi, every night since, uh, mungkin 2-3 nights ago, dia semua berpecah and dia bukan buat satu tempat dia buat beberapa tempat yang tu kita tengok there's another place BN buat juga and uh, sama ada biji uh, besar atau kecil PN pun ada buat tapi BN buat satu saya perasan, saya kita hang pusing PN ada satu je ceramah tapi PH 3 PKR D, uh, BN uh, amanah kita kata dan DAP dia adalah dia punya ceramah dia kan at the same time malam tu juga saya tak pergi DAP punya tapi point saya adalah kita nampak gerakan itu dia so bila saya tanya on the ground sekarang ni masyarakat India nampak ada sedikit goyang lah kita kata. But semalam uh, YB Amir dah berjumpa dengan pemimpin masyarakat India. I hope it settle lah. Bagi saya benda tu sebenarnya is just lah rival yang ada dua tiga orang ni buat. Um, looking at that Chinese very solid. Uh, Malay as as it is lah kan. Tapi yang akan menentukan sebenarnya adalah bagi saya lah pendapat saya adalah Malay yang menyokong Melayu. Eh sorry menyokong UMNO. Malay yang menyokong UMNO ni dia keluar, pertama. Dan dia kena berkempen untuk undi. Itu sebenarnya. Itu yang akan jadi penentu. So, if you were to ask my, my, my apa macam menang tak menang? Yang tu saya tak tahulah. Kan saya tak boleh kata dalam live macam ni kan. Kan tiba-tiba esok kalah pula. nah, tiba saya kata kalah, tiba-tiba esok menang pula kan. Kita tak tahu kan. Tapi, daripada segi sentimen, saya nampak dia berbeza sedikit berbanding PRN. Sebab eh, dalam PKR ni, keahlian daripada kaum India pun tinggi. Eh, saya tak tahu. Tinggi. Tinggi dan ramai. Dan ada ketua-ketua cabang pun India juga. Yes, sir. Tapi, uh, kenapa ada macam satu kasa tak puas hati orang grouping, menyuarakan kaum India akan boykot dalam dalam PRK Kuala Kubu Baru ni? Tak, soalan yang lebih tepat, adakah PMX Anwar gagal membela nasib masyarakat India? Dia, oh, uh, dia, Ya, dia, adakah gagal membela? Saya kata, saya macam ni lah kan. Kita ni satu rencam uh, apa kata bangsa di dalam negara ini kita ni terlalu banyak, terlalu banyak kita ada pelbagai bangsa kan even dalam masyarakat India tu sendiri pun dia ada pecahan dia juga even Chinese pun saya tahu ada pecahan-pecahan juga kan tetapi isu dia saya nampak lah ini, ini sorry lah I, was, uh, I can say this dia representatif tu kena strong maksudnya orang yang menyuarakan daripada bangsa tu kena strong kadang-kadang untuk Sri Anwar ni dia dia bukan tak melihat dia melihat tapi dia akan make decision based on what you say you know the squeaky wheels get the attention lah kita ada empat tayar ni tayar yang berbunyi yang kita tengok Bukan saya kata masyarakat India tak berbunyi. Now dia berbunyi. Baguslah. For me, okay lah. This is demokrasi. Berbunyilah. Make noise. Tell apa yang you rasa kekurangan. Contoh mitra hari tu. Kan? Right? Sebelum ini mitra diletak di bawah Menteri Perpaduan. Diletak di bawah Menteri Perpaduan. Ramana lepas tu Saraswati. Timbalan Menteri Perpaduan. Don orang demand. Mitra diletak di bawah PMO. Now, dah letak di bawah PMO dah pun. So, di bawah kuasa Perdana Menteri. Directly. So, already there. Question is, kita kena beritahu lah. No, Prime Minister kita is a President of a Party, President of Pakatan Harapan, Perdana Menteri untuk seluruh Malaysia, including Sabah, Sarawak dan juga For Rohingya pun. <laughs> kan, kita ingat foreigner, dia duduk sini pun, dia Perdana Menteri kepada foreigners, kita kata. So, so there are thousand and one people yang yang cakap anything, banyak macam benda dia. So, we have to make noise. And it's good, saya kata. And that's why saya kata, dalam lelah saya, bagus NGO-NGO ni bersuara. It's good. L apa benda yang mungkin kita tertinggal. Kita Perdana Menteri ni dia bukan Tuhan. Kan? Tertinggal. Mungkin pegawai dia pun tertinggal. Because they focus on other things. So, kita kena suarakan. Okay, dia kata tak puas hati. Antaranya dia kata, sebab kita tak ada menteri penuh. Itu antara benda, eh? kita tak ada menteri penuh. Kita ada timbalan menteri saja. Sepatutnya benda tu pimpinan-pimpinan India kena suarakan lah. Daripada MIC, daripada keadilan sendiri, daripada DAP, whatever lah kan. Kena suarakan lah. Come to the Prime Minister, kita tak ada perdana ataupun menteri penuh daripada masyarakat India. Mungkin beliau telah lepas pandang. I don't know. Kan? For whatever reason. Tapi insya Allah saya kata Perdana Menteri ni mendengar. Sebab dalam tuntutan tu kerana tak ada setiap usaha politik India. Mm hmm. dalam usaha politik India kepada? Kepada Perdana Menteri. Uh, Cina ada, Melayu ada. Uh, well, mungkinlah India tak ada. Uh, ada India tak ada. Saya tahu yang saya interview hari tu. Tu sesulit dah. Eh? Siapa nama dia tah? Ada seorang. Ada seorang. ada. Okay, kan? Siapa nama dia? Saya lupa. <laughs> Padahal saya interview dia hari tu. Cuma di Kuala Kubu baru ni kita pun boleh cakap 50-50 60 40 60-40 macam tu lah saya boleh nampak sebenarnya dia dah ke arah berkemungkinan menang dia cuma kalau kita bandingkan di Sarawak kalau pilihan raya negeri di Sarawak pun memang total uh, terlalu kuat uh, parti PBB semua cuma sekarang arus perubahan ini tsunami ini melanda semenanjung hmm. tapi Kenapa spesies Sarawak ni dia tak terkesan? Berapa siri, berapa penggal 3 tahun, 3 kali penggal PRU ni tak berusik, tak berubah kerusi ni tu. Jadi... Malah makin teruk je. Eh? <laughs> uh, sehingga yeah. mereka ni macam Fick Deposi, Kingmaker. Mereka lah pada Mana-mana parti semenanjung yang, yang menang pun 80, 70, 60. Tapi siapa yang dapat join dengan uh, Sarawak itu, itulah yang akan membentuk kerajaan saya saya nampak macam ni lah kan uh, Ini ini ni terus terang saya cakap lah dan macam mana pimpinan selalu tak suka saya cakap benda ni but sometimes you know truth hurts nampak macam mana for all this while saya nampak Sarawak punya parti keadilan lah saya tak cakap tentang DAP ataupun Perkataan Harapan as a whole kan terutama parti keadilan sendiri kami saya nampak benda ni usaha untuk menjat, uh, merosakkan parti keadilan daripada dalam tu has been going on for quite some time tolak tepi sekarang lah sekarang ni yang pengkhianat sebab tu dulu saya sebut pasal Barubian tadi kan. Barubian, Si Chi Hao. Itu semua orang yang lawan dengan saya. Saya antara orang yang melawan mereka. Dalam parti sendiri ni. Sampai orang maki saya dan sebagainya kan. Saya kata, even uh, Larry Seng pun. Larry Seng, Barubian. Saya kata, saya antara orang yang tak setuju. Larry Seng jadi MPN Sarawak pada masa itu. Depan Datuk Seri Anwar saya cakap. Saya tak setuju. Tapi, ialah dia dilentik kemudian. Dan Larry Seng balas dendam kat saya kan. Saya kata, dia akan hand out. Nah, tengoklah. You know I I it's not that I can know the future but sometimes kan you know human manusia ini is a, a creature of habits tau you know once kita kenal seseorang itu kita boleh predict where he is going in, the, in what direction he is going uh you know series of pengkhianatan ini berlaku di dalam keadilan sarawak and and ditambah pula incompetency some people and ditambah pula ketakutan jadi so, kita kalau kita nak minta maaf saya kata eh uh, I'm not sorry saying this pun. Kalau di Kelantan kita ada boycott, boycott memboikot kerana agama, di Sarawak ada. Boycott memboikot kerana politik. Di Sabah is actually quite open. Sebab tu Sabah ada macam-macam rencam politik dia. Tapi di Sarawak ni actually politik is tabu. Talking about different politik is tabu. Kan pakai bendera keadilan ni is Kak Kat Sarawak kalau you bawa, boleh bawa pakai baju PKR atau PH ni kira beranilah. <laughs> kira macam you really, really menentang arus lah kan and the up to the point you boleh kena boycott you boleh kena tarik bantuan you boleh kena tak dapat you know whatever lah benda-benda macam tu ketakutan itu berlaku and it's been there for generation so dia ada dua faktor satu luaran tadi intimidation political fear fear mongering and another one adalah uh, dalaman tu sendiri that's been going on dan menyebabkan so bila kami bermula sekarang ini now all the pengkhianat semua dah pergi we have to start from really really mula yang yang mula lah you you can see macam seolah-olah padang tu kita macam dah dia tumbuh hutan kita boleh nak tanam balik kita boleh nak fikir macam mana nak tebang hutan ni balik <laughs> ha, sedangkan dia orang dah pergi jauh kan ha, dengan all the money and, and kuasa dan sebagainya itulah sebabnya ada saya, saya tengok analisis mengatakan yang bahawa semangat MA63 sebenarnya tak perlu lagi dah pun diperjuangkan kerana dah tuntut, 13 tuntutan itu pun telah dilunaskan per tahun 1963 dalam kes pembentuk, pembentukan tapi bila sokongan daripada Sarawak ini kuat dalam pembentukan kerajaan pelbagai tuntutan dan terpaksa dipenuhi tapi bila kita bercerita tentang tuntutan ini ada satu soalan yang panas saya juga yang saya nak tanya ini tentang tuntutan ahli parlimen yang tak bersama dengan kerajaan pembangkang tentang bajet mereka sebagai ahli parlimen Syed Saddiq mewakili, kononnya mewakili rakyat muar nak saman kerajaan kerana tak dapat peruntukan. Jadi, adakah ini satu karma kepada mereka? Sebab mereka dulu pun, ketika mereka berkuasa pun, mereka tak bagi kau peruntukan begitu minimum ada syarat dia. So, bagaimana kehadapan ada ada MOU ke? Ataupun apa term and condition yang kita boleh jangkakan? Satu pasal Syed Saddiq tadi tu, kita dia dia nak kata nak dia nak kita berlaku adil adil lah tu kalau kita bagi dia sebagai pembangkang habis pembangkang lain macam ni so kita adil lah dah pembangkang lain tak bagi dia pun tak kita tak bagi dah kau nak jadi pembangkang ok itu pertama yang kedua sebenarnya memang dah ada talk Perdana Menteri dia dah sebut dah Juan peruntukan boleh come and discuss isu dia dia tak datang discuss pun Okey, seriusnya Perdana Menteri ni, siapa yang yang jadi penyelaras ataupun jadi jadi orang yang mengatur semua ini, perbincangan ini? Timbalan Perdana Menteri Bobby Fadilah. Dia diassign untuk from the government side untuk jadi wakil perbincangan itu. But until now, the disc, I mean wakil daripada pembangkang untuk discuss tu sendiri tak tak datang. I mean there are talks behind lah kata kenapa tak bagi. Nak bagi boleh kita discuss lah. Uh, because dia kata kami tak nak terms. Isu dia discuss pun tidak. Terms macam mana nak bincang. Kami tak ada syarat, tak nak syarat-syarat. Bagi saja. Now, thing is, you are shouting from outside the fence. Come inside the house and let's talk about it. You don't even want to come inside the house. So, tak apalah. That's the problem. Kita kata, wakil Perdana, uh, Kerajaan Madani YB Fadila, Timbalan Perdana Menteri, dah di-assign untuk discuss dengan, apa orang kata, wakil pembangkang did they don't eat, they tak hantar pun wakil and they claim oh kami tak tahu tak, tak nak you know. you know you nak datang lah sekarang tapi kalau berbicara tentang muda hmm. sebab dulu muda pernah bersama dengan PKR DAP so ada ada apa-apa pengalaman dahulu while working with them tu mereka adalah asset ataupun liability hmm. or is there any problem they are causing hmm. or ada apa issue on that? dia kata pertama pernah bersama politically pun tak pernah sebenarnya kita tak pernah bergabung In fact, masa PRN Johor itu pun dia dia bertembung juga dengan kita beberapa kursi. Kan? Hmm. apa? Uh, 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 puteri Wangsa antara tempat. Eh, PKR mengalah. Ah, itulah dia. Sampai saya kena panggil lah. Malah -mala disiplin. <laughs> Sebab maki benda <unit> tu kan. <laughs> Again, satu lagi benda saya kata. Saya ni bukanlah tua sangat. Tapi sometimes kan, when we, bila kita tengok orang, kita boleh baca orang tu tau. Now, saya kata parti muda. awal dulu. Saya kata parti muda ni tak lama. Parti muda ni tak lama, parti muda ni tak ada direction, dia tak ada purpose. Uh, dia, dia bergantung hanya kepada popularity. Itu masalah tu. When you when you rely on the popularity, popularity, popularity ni boleh habis. And dia dia tak dia tak last uh, long lasting kan. Jadi saya kata macam ni, um, pengalaman tu kata kan, dengan parti muda kan. Sebenarnya uh, bagi saya saya nampak parti muda ni minta maaf saya kata, ya? saya tak minta maaf saya lagi, saya minta maaf tapi saya tak minta maaf. It's spoil bread, spoil bread saya selalu anggap saya selalu bayangkan dia macam anak bungsu yang lahir di mana mak bapak dah kaya kita ni ada 10 anak saya ni 10 orang adik-adik kan yang abang pertama ni mak bapak tengah susah kan <laughs> hidup susah abang anak kedua anak ketiga anak keempat anak kelima anak keenam mak bapak tengah susah tujuh tiba-tiba mak bapak jadi kaya ha, ini anak ke-8 lahir 9 lahir 10 lahir 10 ni pula mak bapak tengah kaya-gaya gila so dia tak merasa zaman susah tu so itulah muda So bila dia dia tengok mak bapak dia senang, so dia, dia ingat dia boleh demand everything and can be more than abang-abang dia, abang dan kakak dia. Ini so Raymond. Ha, dia nak demand kerusi yang paling paling orang kata paling boleh menang. Dia nak demand itu dia, tapi jentera tak ada. Dia tak proof dia punya worthiness. And tiba-tiba dia datang dengan dada terbuka mengatakan, "Ya, yeah, kami terkenal, kami muda, we are bringing the, orang muda punya punya suara dan sebagainya." Tapi datang ke Sarawak hari itu, Said Said datang, tiga orang empat orang je berjumpa dengan dia <laughs> mana orang mudanya Said Sadiq datang kucing gitu kan dia marah kenapa tak adalah dia punya benda kan Because I sana salah seorang spy saya dalam dalam muda Sarawak <laughs> dia cerita is berapa orang uh, kalau ikutkan ni termasuk entora Said Sadiq 10 orang ni tapi orang Sarawak sendiri sempat 5 orang ni kan uh, dia kenal lah but point is dia kata what do you bring to the table bila you nak demand macam tu Itu yang saya persoalkan dulu You nak demand macam-macam But what you What do you bring to the table? Apa yang you bawa? Faham Maksudnya your conclusion The political career of Syed Saddiq Dengan muda dah checkmate yeah. I've seen parties come and go Semangat 46 Kita kan semangat 46 dulu I've lived through that era Semangat 46 dengan kekuatan In fact I lived through era before that A party called Permas Permas ni ditubuhkan oleh, oleh pakcik Kepada Taib Mahmud arwah Taib Mahmud, pak cik dia Tun Tun Rahman yang juga adalah menteri dan sebagainya dulu lah someone lah kita kata dia mendubuhkan parti Permas dengan duit yang banyak dan ramai daripada PBB pada waktu itu menyertai Permas big party I was masa tu umur sekolah rendah tapi dah menyokong Permas bawa bendera Permas oh, pemanggang, pemanggang <laughs> daripada kecil pemanggang ni kan but then mati so we have seen big party yang hebat mati for me muda is not even that big Cuma saya kurang setuju sikit tentang muda akan mati ni sebab trend ada setengah parti politik ni dia bergandung, bergantung kepada pemimpin dia. Macam Syed Saddiq ni, dia ni debater, terkenal, ada gaya, jadi influencer, dia jadi macam selebriti. Benda ni sebenarnya sama juga macam Kelly Jamaluddin. Dia dalam UMNO macam ni, dia tetap jadi pelakon, jadi ini, zaman Najib semua. Pasal dia dia keluar dia tetap jadi selebriti, model baju Melayu, yeah. modeling pun dia masuk, jual stokin pun dia masuk. Jadi this is the new era untuk sebuah uh, pemimpin pemimpin utama parti politik sekarang. Cuma nya uh, tadi tak bersetuju bahawa mereka ni boleh uh, hidup lebih lama parti ni mesti muda ni semua. Tapi sekarang ni mereka ni ada aset sebenarnya, ada aset. Yeah rupa dia digemari perempuan, yeah, yeah. tall, dark, handsome, macam-macam lah sekarang yeah, ni. Yeah, yeah. Dia lain. Dia sangat, aura dia tu sangat lain. Contoh sekarang ya, macam KJ. Walaupun dia bukan politik, tapi keluaran uh, podcast cakap sekejap je ni, yeah. menjadi satu rujukan. Yeah. Sampai kan, ada cerita, kalau jemput orang sesengah parti politik ni dalam KJ punya podcast ni, dikatakan dah mula melompat pergi favor kepada kepada KJ. Tapi sejauh mana uh, Iswadi lihatlah KJ dia mengkritik AMNO. Dia juga mengkritik PKR. Ya, yeah, dan juga Madani dan sebagainya. Ya, yeah, kerajaan Madani. Ya. Yeah. Uh, sebelum kita sebut KJ sebut muda tadi kan saya kata yang mati dulu muda saya tak kata sadik saya sadik akan mati jadi okay, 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 <laughs> okay, dia muda biasa yes, saya yes. kata muda akan mati saya tak kata sadik mati in fact now sadik is not even the president mm Hmm kan dan i believe kalau yalah dengan you know mungkin backbiting back, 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 back biting ke apa salah lah muda kita tak tahu lah kan whatever internal politik dia orang berkemungkinan muda uh, apa saya sedia mungkin akan disisihkan sebagai mana KJ kemungkinan itu ada uh, macam saya kata tadi mula-mula muda tu dibasekan pada populariti saya sendiri tetapi later i mean ila kita knowing human ni tak ada tak ada impossible pun Said Saddiq itu diketepikan sebagaimana KJ. Now bila dia keluar saya tak kata saya kata muda mati bukan Said Saddiq. Berkemungkinan Said Saddiq akan survive pun secara glamour dia dan sebagainya in whatever other platform dia, dia akan pergi kalau sekiranya tak bersama dengan muda. But muda itself untuk dia nak survive later uh, post Said Saddiq katakan. And after kata saya even Said Saddiq ada kat situ pun dia macam ni. Imagine kalau Said Saddiq tak ada even with Syed Saddiq inside pun macam ni sebabnya kita tengok yeah, sekarang ni yeah. now nah, imagine Syed Saddiq is not there ha, mungkin dia akan jadi satu parti yang kita tak pernah dengar sebelum ni antara contohnya berjasa <laughs> apa jadi berjasa sekarang ni eh? kan ha, yeah. A, still there terus trust me berjasa is still there but why is it not now kan parti tu mesti ada tapi di mana So Said uh, Syed Saddiq itself Bagi saya mungkin lah Dia dia akan jadi macam KJ Mungkin dia akan keluar Kalau dia tak masuk penjara lah kan So dia mudah macam tu kan uh, Macam KJ Balik kepada cerita KJ Yalah, Dia buat tu Dia buat ini Dia uh, What good apa yang, dia, apa yang dia buat sekarang ni Adalah dia build his own image Dia build his own brand And bagi saya Saya tak terkejut pun uh, Macam orang kata Is e, kau tak boleh setanding dengan KJ Memang lah Saya tak boleh setanding dengan KJ Dia dah jadi menteri dia dah jadi menteri, dah jadi, dah pegang politik, dah dikenali. Even zaman Pak Lah lagi. Zaman Pak Lah ni, kita ingatlah cerita tingkat lima dan sebagainya kan. Dia dah, dia dah, ada. Ini is just one year older than me. Masa kami kat UK, dia dekat, I think Cambridge kot. Saya kat Southampton. We were, we were in the UK at the same time. Kan? Dan pada masa itu pun, dia dah ada karya politik dalam UMNO dia. So, dia dah dikenali sama, -sama macam Rafizi lah pada masa itu. So, I'm not surprised pun kalau dia dah terbang lebih tinggi daripada saya. So, dan saya tak tak rasa cemburu pun. Bagi saya, saya rasa terkejut juga I mean dengan ketinggian itu pun setakat itu review dia macam tu juga <laughs> kadang-kadang eh macam ni ke kau kan uh, memang lah ada setengah video dia juta kan tapi takkan ni je kot kan still for me ialah yes. memang lagi tinggi daripada saya tapi for me takkan mami, sejauh itu takkan, je takkan, takkan, tak jauh daripada suara dia <laughs> <pun>. <laughs> my point is macam tu je knowing politik lah kita kata uh, saya selalu, teringat ada satu ni tak, tak kena politik tapi ada satu quotation ni dia kata Um, when we die, people will cry for ten minutes, and then people will forget you in uh, ten months, and nobody will remember your name in ten years. And they cry for ten minutes, forget you in ten months, and not, not even remember you in ten years. So, meaning to say, whatever we do, kita try to stay relevant by doing this thing every day. Imagine one day so I stop, so I stop for one month. Yeah. people will forget about me. People will forget about us. That is how world, the world works right now. Benda viral ni 3 hari je. Kan, 4 hari je paling kurang pun seminggu. Anything viral seminggu je. Tapi ada soalan, pada soalan saya nak sedikit uh, go a little bit deep iaitu uh, Tuan Iswadi jawab bukan as a orang yang berjawatan dalam PKR is as a individual. Okay, so saya nak nanti uh, the viewers pula terkeliru. So as a individual or maybe as ordinary PKR member, pandangan peribadi tidak melambangkan parti atau sesiapa. Uh, soalan saya adalah sekiranya lah KJ dia masuk ke dalam PKR in your pandangan personal capacity dia adalah asset ataupun liability sebab dia pun lebih li lihat rapat dengan Nurul, dengan Rafizi kan yeah. Kak, to be honest both ni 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 pendapat saya he can dia dia boleh jadi asset tapi at the same time dia boleh jadi liability why uh, bagi saya KJ ni dia ada satu pemikiran yang bagus Okay, I mean, honestly speaking, dalam UMNO ni tak ramai yang macam KJ. Kau, I see dia punya falsafah very with PKR yeah. left and then, you know, progressive. Progressive dan sebagainya. So, as so, saya so, kata, dulu, dulu dulu lagi saya cakap, dia berada di parti yang salah. <laughs> KJ <laughs> ni. And it's just a matter of time. Jadi, dia, cuma dia tak nak tukar. Dia, I think I know lah sebab dia kan, internally. Tetapi dia ada advantage dia, apa pro dan con. Eh. The, the pro itself memang dia boleh jadi asset. Dia dah ada nama. Dia dikenali. Uh, dia boleh carry Cuma I think the con dia pertama, uh, the old, uh, the seniors inside the party lah. The issue dia bila orang tiba-tiba masuk and then you baru masuk hari ni esok dah you jadi someone. And it happened many times dah dalam PKR ni. Or no one tiba-tiba jadi someone. And lepas tu tinggalkan. In fact sekarang pun ada, eh? malang nak sebut nama je kan. <laughs> uh, so itu satu. Dan dan we have seen enough lah this kind of people yang yang gunakan kita sebagai batu loncatan to, get, to, to go somewhere else and even higher. Um, dan kita nampak dia berada dekat di situ not really for the intention of doing reform sebagaimana kita nak the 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 apa kata the noble cause the objective yang kita nak capai itu so itu yang menjadi satu kesakitan hati kita you know bagaimana dulu even orang lama dan orang baru yang mengkhianati parti itu good example kan okay. dia masuk parti dia benefit something from parti jadi menteri besar dan sebagainya dapat duit dapat projek and now tinggal So, akhirnya tinggallah orang-orang macam kami ni. So, kita akan rasa sakit hati tu. Dan because of that, orang baru masuk, yang eh, macam KJ umpamanya, akan ada rasa perasaan itu pada ahli-ahli. Rasa macam, kita dah ada pengalaman. Why are we still taking this? So, benda tu nanti dia akan jadi, alah, the con is akan ada persilisan faham yang Dan amat. Mereka ada. dah banyak pelapis pun. KKR today is different from last time. <laughs> different daripada last time, betul. The last time, you, not, to be honest, last time siapa nak jadi calon pun susah sampai kita ambil calon orang jual goreng pisang tepi jalan iya kan kita ambil calon dia tu jual goreng pisang tepi jalan kita ambil dari calon hari penyaman calon bankrap rupanya menang tanpa bertanding lawan kita punya lawan you see how desperate we were at that time lah. but now well, sekarang lain insyaAllah kita kata pelapis budak-budak muda anak-anak muda pun kalau kita tengok even naik presiden pun all of them are young kecuali Siapa yang tua? Tak ada. No, so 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 Kecuali so lah. MB Negeri Sembilan lah tua sikit. Kan? I think in his 50s macam tu kan? The rest semua 40s. Cuba kita nak tanya sikit, uh, Swadi. Siapa pemimpin the next president yang dijangkakan? Contoh kalau, UMNO siapa? Selepas Zahid. Bumi lah. Ah eh. uh, bukan bawa Kelipati lah. Individu lah. lah. You think you ramal you ramalkan lah. Ni saya bukan cakap UMNO, no. no. saya akan cakap semua parti. Okay, okay. Yes, yes, yes. Yeah, Kita dah <laughs> semua semua okay, parti. Kita dah okay. semua parti. Yes. Okay, Ahmd no, to be honest lah, uh, it's very difficult for me to see anyone after Zahid. Very difficult. Even dalam MKT pun kita you name me anyone. For me the best lah, ni ni is warlie eh, bukan parti eh is Ahmad Maslan. Oh. Okay. <laughs> Then the, the next best lah, bukan the best pun, the next best daripada tak ada apa tu. The next best for me is Ahmad Maslan. Walaupun kita kata lah macam mana zaman uh, GST dulu kan. <laughs> dia macam tu kan. <laughs> Tapi for me now is is more rational. Cuma mungkin dia agak kurang penonj penonjolan sekarang. Tapi I don't see anyone else dalam. Johari kan ni? ada, <laughs> okay. <laughs> tak boleh cakap lah kan. Tapi adalah isu-isu dia tertentu dekat situ. Ha. Tapi macam kalau kita cakap aliran Zahid ni. Yang sealiran dengan Zahid ni. Kita cakap yang tu dulu. Kalau sealiran dengan Zahid ni yang dapat lihat sekarang Zamri aja, Asraf Fajri dua je even Ashraf Wazidi, I'm not. Even if you put Ashraf Wazidi, Zamri and Ahmad Mazlan, I still put Ahmad Mazlan there. Ini you know, honestly speaking lah kan. Okay, kalau dalam PAS pun, okay, kita cengok PAS pula. Tak ada. Tak ada kan? Supaya you name Adi me Adi. after Haji Hadi. Siapa? Hah? Ha? Dosen. Samsuri. Golongan ulama akan tolak dia. Kita ingat kan dalam PAS, dia tak nak presiden dia tu bukan ulama tu. Betul. PAS dia mesti nak ulama. Mesti ulama. Samsuri, professional. Dia PhD in, I think, aerospace, whatever. Yes. Dia bukan ulama. But individually kamu kamu lebih rela or not rela? Don't know what to use. Uh, kamu, kamu lebih suka bukan suka juga. Yalah, prefer. An, antara Sanusi dengan Dato Sam mana pilihan kamu? Daulang oh, kalau line. di antara Sanusi dengan uh, Dato Sam aja. lah. For me kalau professionally speaking Sanusi, eh Samsuri lah. Uh, Samsuri lah. Uh, kalau professionally speaking maksudnya dari segi kelayakan uh, mentakbir lah for me Samsuri is better daripada Sanusi. Sanusi ni even bagi saya dia selalu selalu sangat kena scam. Kalau orang datang buat projek projek bilion-bilion tu dia dah pening. Dia macam oh <laughs> dia tak boleh buat that simple decision tau. Dia tak tahu sebenarnya benda tu not doable pun. I mean a simple calculation kita tahu itu semua cakap-cakap melangit. I've met people yang cakap bilion-bilion ni for so many times already. Ah uh, for tapi kalau kita ambil secara keseluruhan eh, kalau kita tengok pimpinan PAS yang sokol ulama. The second one is second in line Tuan Ibrahim Tuan Man. Problem dengan Tuan Ibrahim Tuan Man, dia bukanlah betul-betul so-called ulama-ulama ni dia kalau inilah lah Ahmad, Ahmad Birong lah Tuan Ibrahim dia cakap Arab pun Tuan pandai oh ha? dia suat bin Tol Tumi to lah dia cakap Arab pun tak fasih lah berbanding dengan Haji Hadi ni ke <coughs> menulis tu ke fasih bercakap fasih dia ulama lah kita kata kan dia I think degree dia dalam <coughs> dalam dakwah kira kira dalam dalam Islam dalam pengajian Islam ni degree dakwah ni paling paling rendah lah kan aa, paling bawah lah sebenarnya kan ha, yang atas ni syariah, hadis, semua tu yang uh, Tapi yang paling bawah ni dakwah lah If not mistaken, kind of you can check back, background I might be wrong on this But, having said that Itu satu on ulama keulamakan dia tu Tapi satu on the charismatic Dan juga capability dia mentakbir Menguruskan parti I don't see anyone daripada kalangan uh, PAS And that's the problem dengan banyak parti Kan, bukan setakat PAS Bukan setakat AMNO, Even PBB sekalipun ialah dia tidak ada generasi pelapis that they create untuk really taking over so Allah macam as if lah they going to be there forever uh, and then generasi pelapis ni kau orang tunggu uh, kau orang tunggu dulu sampai kau ada rambut uh, uban jangkut uban semua nanti uh, kor, baru kau boleh kau boleh fikir not even that, that. can think now don't even think dia satu lagi soalan But uh, this one tak boleh ada personal feeling tau. I know yeah. mungkin kamu tak suka Azmin Ali. Yeah. So dalam PBBM, just bandingkan tanpa emotion quality kan antara Azmin dengan Hamzah, which one you prefer? Kalau Azmin dengan Hamzah, for me Azmin. Azmin lagi. Kebolehan Azmin ni sebenarnya lah, ni kita letak tepi sentiment kan. Kebolehan Azmin ni, like it or not, dia pandai jaga orang. Ni pengalaman hmm. saya. Dia know macam mana nak jaga grassroots Itu kelebihan dia. Berbanding dengan Hamzah. Hamzah ni for me, saya nampak dia more elitis. Ha, dia kalau bercakap dengan orang atas tu semua dan ni sorry Hamzah eh again sorry Hamzah kalau dia tengok kan saya pernah jumpa classmate dia Kelas, bukan classmate schoolmate dia schoolmate dia actually my friend juga dia cerita kau tahu is Hamzah tu dia kat sekolah tu budak jahat bukan budak jahat macam mana dia budak nakal nak gangster lah macam gangster aku tengah jalan-jalan lepas tu dia panggil aku Wey sini jap <laughs> lepas tu dia maki aku dia kata apa hal ni dia senior lah senior setahun dua tu kan ha, dia, macam dia dia macam tu lah contohnya Bukanlah saya kata sekarang dia macam tu. Tapi nampak macam bawa kan sekarang macam tu juga kan. <tuk> Tapi maksudnya dia dari segi karakteristik uh, karakter dia. dia. sebab leader ni must be someone yang dilihat dekat dengan pengikut. For me Azmin nampak lebih itu. So boleh saya rumuskan for you dalam perikatan nasional Azmin lebih layak memimpin the whole perikatan nasional berbanding Muhyiddin, Hamzah, Datuk Sam, Sanusi. Yes. Bagi saya kalau dilihat tolak tepi parti mana yang paling banyak kerusi Azmin paling layak and yes proven before bagi saya azmin dia lebih karismatik uh, dia ada pengalaman uh, dia ada that apa uh, kata ialah knowledge dan background dan dia ada that leadership maksudnya dia boleh uh, connect kepada grassroots dengan baik but isu dia adalah uh, when you know too many lions in the den ya uh, dia bergaduh kan semua nak jadi yang paling atas kan sekarang ni dah dengar cerita samsuri dengan azmin pun dok telagah sama sendiri kan that's that lah Ya, fikir lah sekarang your personal favorite who going to be the president uh, uh, the your next president your lah your personal favorite lah no I, I know who tak boleh sebab kita tak tahu pun orang ramai lah je lah who tu ramai lah tapi for me the next best in line uh, number one Rafizi lah uh, for me next best in line cuma what I'm worried is dia punya kesihatan lah so Raf jaga kesihatan lah Raf, <laughs> the <laughs> okay, next best in line um, after that probably um, kalau saya tengok lah Out of all that, the next best, siapa? Mungkin Amir lah, Amir is the next one. Sekarang saya keluar out from politics a little bit, more about realistic. Cuma orang yang really really in politics akan faham apa yang saya tanya. So confirm saudara Ismadi Muni, I think you understand what I mean. Uh, you said Rafizi akan naik jadi presiden, if. if, I know, I know. Your, your personal choice, yeah. tak. You don't misunderstand. understand, bukan saya tak suka Rafizi, I acknowledge she is a genius tanpa dia you know, a, lot, a lot of things but what I'm trying to say is soalan realistic is like this biasa orang sehebat-hebat macam ni if I see kan dalam banyak parti politik throughout their history they will never end up become number one bukan sebab dia tak hebat sebab dia terlalu hebat end up you know like relative politik tu dia susah nak naik ke atas saya faham juga um, realitinya sebegitu. lah. Uh, usually all the genius is very hard for you to go. Yeah, yeah, yeah. Sebab kadang-kadang mm. you're too good. Um, <coughs> satu too good. Tapi satu juga saya nampak lah. Eh. What you say is actually correct. Sometimes bila you're too good in doing your work. Like, like you lah. You're too good. You're famous. Sampai hari ni. I mean, no need you. I have too many example. Orang yang terlalu all the talented people that I know. Macam Tilenka hari ni tak MC. I know you dislike him but he's talented. Dia tak ada, tak ada position pun. Yang biasa boleh naik tu orang yang Pak uh, Turut or maybe somebody can, can be puppet or more dia dia macam ni dia kan nampak turun juga different skill dia punya social hmm. skill PR skill and yeah. Yeah, yeah. for me there are two two skills yang kena ada eh, untuk you nak berada number one and if you have both is great number one your ability to manage and number two your ability no sorry ability to manage the work your ability to manage the people satu work satu people kan um, for me kekurangan sikit Rafizi ni adalah managing the people itu kekurangan Rafizi because they so good in doing the work they terlalu ultra focus to the work until they forget everything else uh, itulah uh, itu juga sindrom alkoholik. sindrom alkoholik sampai dia mengabaikan keluarga anak isteri dan sebagainya itu sindrom alkoholik. because they so focused on so orang kata apa immerse in the work itself sampai dia melupakan everything else uh, dan itu pun not a very good quality as a leader tapi kalau kita nak bercakap tentang kebolehan itu dia ada tapi kalau kita bercakap but politics not just about kebolehan. Politics is also about managing the people. Managing your Ali, managing your rakyat, managing your constituents umpama jadi managing the perception. So benda tu pun kena ada. So, itu kelebihan Azmin kan. Itu kelebihan Azmin. Kita tak boleh nafikan saya tak boleh nafikan benda tu. Itu kelebihan yang dia ada pada dulu dan kalau sekarang ini dia agak tenggelam sebab I think dia ada dalaman tu, dan puan Yang itu sebenarnya bagi saya pimpinan Pimpinan Keadilan kena kena mula fikirlah kena mula lihat. Uh, and that's why kenapa diwujudkan baru-baru ini pun uh, setiausaha politik uh, presiden. Kita ada setiausaha politik uh, kementerian Perdana Menteri tapi setiausaha politik Presiden setiausaha politik kanan antaranya Datuk Romli uh, tujuan dia adalah untuk menguruskan Datuk ahli siapa ahli. Berdana? Ha? Datuk Romli Romli, Romli Ishak from where was his background um, dia ahli lama dalam parti keadilan uh, dia dulu setiausaha politik kawan masa timbalan Perdana Menteri but now dia adalah setiausaha politik kanan presiden parti tugas dia untuk manage uh, ahli parti manage ahli so dia kena turun tergerang jumpa orang jumpa ahli because eh, itulah saya tadi satu managing managing whatever work that you doing another one is managing the people and sebab itu kadang-kadang ahli rasa macam kami dibiarkan kami tak diperdulikan lepas tahun ni jadi kerajaan tak ada apa it's not because of anything because yelah bila kita setahun jadi kerajaan kita nak faham nak belajar learning curve is there sometimes kita forget So, diwujudkanlah satu ni supaya dia akan menyantuni ahli-ahli. And then, you know, sedang berlangsung lah sekarang. So, bila cakap tentang menyantuni ahli-ahli <coughs> eh, waktu baru-baru kerajaan PKR bentuk kerajaan perpaduan dulu, heboh ni dekat Twitter, dekat social media, tim pro bono. Mereka ini saitro-saitro PKR yang dah lama berjuang, katanya tak dihargai. Lama. Ha, <laughs> tak dihargai, diabaikan. <laughs> ni apa cerita sebenarnya? Rasa macam, adakah mereka rasa tak dihargai, tak diberi apresiasi? Kadis sehingga sekarang sebab saya tengok dekat TikTok masih ada lagi tim pro bono pro bono pro bono ni. Macam mana saya nak kata ni lah. Okay lah saya saya tak nak because saya ni berada di pihak dulu. Saya adalah ahli, ahli parti keadilan yang berada di peringkat memegang jawatan. Tapi dalam masa sama saya juga adalah pro bono. Dan saya juga orang yang berada dalam social media. So saya tahu dan saya selalu kata macam lah. saya tak nak saya bukannya nak memperkecikkan usaha-usaha mana-mana ahli orang lain yang nak buat benda ni. Tapi saya kata when I was there in 2019 eh, defending the government, who was there with me? I was alone. When I was uh, ditangkap in 2021, who was there with oh, me? Oh ditangkap? I was ditangkap, I was charged under sedition until now. I'm still on trial. Sampai oh. sekarang on trial? Sekarang potential to go to jail. I was, I was, you google lah nama saya. Oh, okay, masih berjalan? Yes, masih berjalan. Oh, kadang-kadang ni membuktikan PMX Anwar tak campur tangan dalam kes yes. kes mahkamah. Mah. betul. orang buat KKR. Saya antara presentation saya through my lawyers. And when I was caught, you can google this, party throw me under the bus. Hmm. You know, not anything lah. Saya bukan nak, nak kata pro bono apa semua ni, itu masing-masing punya hak lah. Tapi bagi saya, I, when I do things, I always look what I want to do and my objectives. You know, you pay me, you don't pay me. Saya saya tak cari makan dengan politik. You know, politik is my passion. Because why? You give me position or don't give me position, I don't care. I always believe that, um, you know, I want to do something good. I want to to do, so daripada kecil dulu saya kata, I want to do something that can change That can can that can do change that is better, you know, to for a betterment lah kita kata. So somehow saya choose politics as my platform. It can be anything else NGO dan sebagainya kan. But I choose politics. And my objective is, I focus on Sarawak, I focus on Malaysia to make Malaysia ni sebuah negara yang lebih baik, lebih harmoni. So orang Islam lebih faham tentang Islam tentang agama, benda-benda macam tu. And through this platform, I'm I'm doing all this. And tiba-tiba ada orang nak bercakap tentang yalah tak dapat bayaran, tak recognition. Saya pesan macam ni lah kan. Uh, ingat the best recognition is from from God. And and the best reward is from God. Whatever we have in this world, kalau ada alhamdulillah. Tapi kalau tak ada tak apalah. Because kita kena faham objektif kita bukannya all this position, pujian, pangkat, uh, darjat, kedudukan is not that. But if if that is your your aim, tak apalah, by all means teruskanlah kan? Kan macam ada setengah company dia memang itu dia profit oriented. Tak ada masalah. Itu bukan issue dia. But for me, when I'm doing this, I'm doing I am clear why I'm doing this and to what direction I'm going. Everything else tu kalau dia datang alhamdulillah, orang oh, nak bagi. Sorry, saya nak bagi awak bantuan sedikit. Alhamdulillah, terima kasih. Sorry, saya nak tolong belikan mikrofon. Untuk awak. Alhamdulillah, terima kasih. Kita ambil. We take it, tak adalah kita terus nak tolak kan. Orang bagi, kita ambil. Tetapi kalau orang tak bagi, kita teruskan. I start off dengan ambil pakai kamera phone ni, letak kat macam ni je. Lepas tu mikrofon kat bawah ni. Ha, tu start dia. Kan macam ni, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, buat live macam tu ya. Sampai sekarang dia ada full equipment kan. Sebab orang ni bandingkan dengan tim komunikasi Najib yang katanya mewah ni semua. Tapi bila Najib ni, kadang-kadang dia jadi allergic juga kepada PKR. Isu dia antara isu yang paling ni sekali tentang isu pengampunan isu pengampunan Datuk Sini Najib. Yeah. Dan seolah-olah PKR ni berat sangat nak lepaskan Najib ni berat sangat. Kerana Najib ni adakah boleh menggugat mencabar balik PKR ke apa tapi apa? Sedak nak nak dengar komen tu parti sendiri uh, dan pribadi sendiri. macam mana posisi Najib hari ni? dia, dia dua soalan tu tadi tu hmm. pasal masa Najib dulu banyak sebagainya kan yeah. masa even jangan Najib lah Borgi Dinasin pun banyak macam-macam oh, lah. dapat tu oh, Datu sebagainya. Naga tu Naga dapat dia cerita juta-juta <laughs> <laughs> juta, kan ah, juta -juta. aku juta. jangan kata juta-juta <laughs> puluh ribu <laughs> tak nak jumpa lagi kan dia <laughs> macam ni lah um, you nak parti ni sakau ke tak sakau hmm. tu je kalau you nak parti ni parti sakau boleh dapat banyak dia banyak tu saya cakap dengan hal kita juga saya bagi training kan dia kata kita ni tak dapat apa boleh dapat saya tunjuk, saya nak tulis. Okey, kamu tulis yang sekarang ni kertas ni. Kamu nak apa? Oh, macam-macam dia kata kita nak ni, nak projek, nak tu dia. Boleh sakau ah. Kita sakau. Tak elah sakau is kalau tak sakau kita tak boleh dapat. You know, untuk Muhyiddin Yassin bagi dekat cyber trooper, cyber trooper dan juga media dia 300 million masuk dalam akaun parti. Kan tengah kes sekarang ni 200 million tu. In 2020 and 2021 alone tau, no, tak masuk 2022. 300 million mana dia dapat duit tu itu yang masuk account yang tak masuk you see eh and dalam account audit tu sendiri I think 60 million just for merchandise 60 million within one year just for merchandise untuk iklan saja, I think berapa puluh juta dia spend iklan ujungnya aset dia tinggal berapa belas ribu aset belas ribu padahal duit masuk ratu juta takkan aset belas ribu je si pelik tak because money flows out like nothing Where do they get the money? Kerajaan ni kita nak jadi macam tu ke? Boleh. Kan? Boleh. Tapi another narrative would be betul lah kalau Najib sebesarlah pun kalau benar dia sakau semua dia nak melalui kesemua proses dah. Tak, tak. Kita cerita Najib lagi ni. Jadi kita cerita Najib. Itu kita cerita yeah. pasal media tadi tu. Macam mana dia dapat. But I'm not saying but the same time nanti orang kata alah macam tu tempoh tipulah. Kata-kata tak ada. Ada. Kita kata. Cuma dia takkan sebanyak. Jadi saya rasa dia orang fikir sebanyak dulu. Ha, bukan kata tak ada NGO ada bantuan dan sebagainya ada betul lah saya pun tipu saya kata saya tak dapat NGO NGO saya tak dapat ada ha, dapat dapat ha, tapi tak adalah dia cerita gaji Iswardi RM20,000 setiap bulan ada aku kata kan Iswardi dia bayar RM20,000 setiap bulan setiap usaha koordinasi mesti dapat gaji tak ada lillahi ta'ala saya cakap tak ada gaji pun satu sen pun tak ada hati bayar gaji saya setiap usaha koordinasi bukan setiap usaha kerja setiap usaha kerja ada gaji tapi syarat dia tak boleh terlibat dalam politik ha, itu dalam parti Koordinasi boleh. Saya tak dapat gaji daripada parti. So tak ada dana tu ada tetapi bukan dalam jumlah yang besar. Adalah sedikit bantuan, kadang-kadang makan kita bawa, adalah sedikit hari raya sebagainya ada. Tapi bukan dana yang terlalu besar. Okey. Yang pertama, yang kedua tadi tentang Najib kita kata PKR ni terlalu susah nak melepaskan Najib. Dalam parti keadilan ni simple saja. Kami tak pernah campur tangan dalam urusan kerajaan. Parti tak pernah campur tangan dalam urusan Najib pun. Even dalam trial pun kami tak pernah campur tangan usaran Najib ke usuran Zahid ke kami tak pernah campur tangan. Pengampunan itu sendiri pun atas kuasa yang di Pertuan Agong dan juga lembaga rayuan. Kalau lah lembaga rayuan bagi sekalipun yang di Pertuan Agong yang putuskan. Kita, lembaga rayuan ni memanglah lembaga rayuan tu Dr. Zaliha tadi saya baru jumpa Dr. Zaliha lah. Dr. Zaliha kan uh, apa nama uh, Perdana Menteri tak adalah, tapi Dr. Zaliha lah sebagai dia punya chair dan juga kru-kru yang lain, apa? dia punya ahli lembaga yang lain. But the end of the day, the decision final kepada Yang Di-Pertuan Agong. Because, sebab itu dia panggil kan Royal pardon, Bukannya Dr. Zaliha pardon, <laughs> Kan, it's panggil Royal pardon. Tugas uh, ahli lembaga pengampunan adalah menasihati. Okay, based on procedures, it can be done. This is our recommendation. But Yang Di-Pertuan Agong boleh just dismiss the recommendation and make his own decision. So kalau dia kata Kenapa parti uh, keadilan ni reluctant? Kita macam mana? Kita, kita reluctant ke tak reluctant? Dia, dia dapat 6, 6 tahun pengurangan. Reluctant tak reluctant is irrelevant. Kan? Dan bukan kami pun yang boleh buat keputusan untuk menentukan dia bebas atau tidak. Tapi lagi satu, satu soalan yang very realistic. Di uh, this one kita semua tahulah. I give example lah kan. Uh, ini semua ramalan saya. So if kalau saya silap, you can correct me lah. I mean reality kita tahu sebenarnya penyokong-penyokong Najib mereka tak suka Rafizi atau kurang selesa dengan PKR DAP penyokong-penyokong Pakatan Harapan pun kurang selesa dengan Najib okay that's the reality on the ground kita tak menafikan so my question is tak kisah sekarang Najib diampunkan sekarang ke ataupun 2026 ke eventually dia akan keluar so kalau betul-betul dia keluar let's say 2026 sekalipun ramalan saya saja. if once Najib keluar ramalan kan For me, Najib dah equals to entire Barisan Nasional dah. For me, in fact, dia akan menjadi lebih berkuasa daripada atau daripada Zahid. For me, for me saja. Because I, I ramalkan macam ni. So, dalam situasi begini, if these two side masih tak dapat menerima antara satu sama lain, what will happen to the government? Maybe for, now for this round, maybe this round masih kekal. What about next round? Dia uh, the, the few primates juga kena ambil consideration kat situ. Yang pertama, kalau Najib berjaya naik jadi presiden parti amnon, itu satu consideration. An, uh, maksudnya dia berjaya melawan Zahid. Katakanlah dia melawan. Lah. kalau dia bergabung, tu satu lain cerita lah. Katakanlah Zahid bagi ruang tak apalah. atau Seri jadi presiden saya jadi timbalan presiden, whatever mungkin katakanlah. And if that happen, katakanlah ini. Of course kita kena predict the future. We do not know. But at the end of the day, I still I still I still think. Um, UMNO pada masa itu kena fikir juga dan kita kena basekan another parameter is berapa kedudukan kerusi masing-masing. And the next question is are you willing to become opposition? Alright, eh? because kalau dia ada peluang hari itu, UMNO ada peluang untuk jadi kerajaan atau opposition. They have that choice. And they choose to become the government. Also PN pun ada peluang untuk jadi kerajaan atau opposition. They choose to become the opposition. So in 2027 lah kita kata, eh, election, next election, katalah things happen and, and terjadi macam mana yang terjadi sekarang. You know, tak ada kerajaan, kita nak bergabung. So, Datuk Seri Anwar, katalah dia sekali lagi dipilih. So, again, the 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 choice is given to them. Mungkin by the D dan D Tuan Agong. Nak jadi kerajaan ke nak jadi pembangkang? So, for me, dia akan fikir juga. Right lah, dia ada sentimen dan sebagainya. Even Zahid pun, pada masa itu, no DAP, no Anwar kan? Akhirnya betul juga kerajaan. No, my my question is yeah. bukan Najib akan tarik kerajaan. My question if if kalau this two side tak dapat menerima antara satu sama lain, maksudnya jajaran AMNO bersama PH ini dia susah kekal untuk selama-lamanya itu pertama. Kedua, contoh kalau kerajaan kekal sampai PIU ke 15 kali pun, maksudnya PIU 16, let's say PH tidak menang semua, maybe like now lah 80 plus. Yeah. Contoh yeah. Najib yang paling berkuasa. Contoh aja at that time. I know Najib tak suka here this side tak suka Najib but at the same time kau orang tak suka Muhyiddin dengan Hadi pun but you need to bentuk kerajaan juga so bagaimana antara Najib dengan berbanding dengan Muhyiddin Hadi then what will be how or actually sebelum all those things so far do from now onwards actually dua-dua ni dah patut ada some slowly get closer or what dia kalau ikutkan masa 2022 itu masa nak bentuk kerajaan kita pun tak suka Zahid <laughs> Zahid pun tak suka kita tapi still kita bentuk kerajaan dan pada masa itu it was never and it was the option was not given by PH. The option was given by DAP Tanagung. Ingat eh, tak? Yang DAP Tanagung yang bagi option tu, bukan PH yang bagi. Yang DAP Tanagung bagi option pada semua. Tetapi yang jadi kerajaan ni ni, Anwar Ibrahim macam saya kata awal-awal tadi kan. Dr. Anwar Ibrahim jadi kerajaan because they command the most majority among the minority, Macam saya kata, coalition government. Now, siapa nak bergabung dengan dia? So, ni DAP Tanagung take that arbitrary punya roles. Dia jadi orang tengah. Okay, nak tak? UMNO kata nak. GPS? Nak. PN? Tak nak. So, the option was not given by Denny Putuan Agong. Bukan bukan oleh uh, apa Anwar Ibrahim. So, come, I think the next election pun, it will be the same. Denny Dini Putuan akan offer the same option. Whoever commands the majority, Denny Dini Putuan akan offer. So, pada masa itu, then, suka tak suka akan jadi irrelevant. Dia akan fikir the political survival. Survival dia. Kalau aku jadi pembangkang, aku tak dapat peruntukan, mungkin tak boleh nak survive, duda, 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 baik jadi kerajaan. Sama macam GPS jugalah. Remember, masa sebelum pembentukan kerajaan, GPS dah announce tau. Dia akan membentuk kerajaan bersama dengan uh, PN. I got to know because one of the wartawan tu, Sarawak wartawan message me. Eh, Suwadi, kejap lagi ada press conference. Abang Joe buat press conference. Untuk apa? Maksud, I remember, I was somewhere else masa tu announcement bentuk kerajaan dengan PN. Kau biar betul. Ya, ni nak announce ni. Aku dekat depan ni. Dia orang tengah ready. Wartawan tengah ready. Sekejap dia kena announce ni. Kejap dia masuk. Lepas tu, ah, lepas tu, I text my my counterpart. Saya dalam parti kan. Eh, kau tahu tak yang... G Padahal masa tengah runding kau masa tu. Tau? GPS nak announce ni bersama dengan PN. Oh, ya? Yeah, tak tahu pula. Ni orang pimpinan juga ni. Tutup keluar berita. Uh, bahawa kan masa tu ada 10 orang BN kata nak nak bersama kan nak sign SD dan sebagainya PN kata cukup jumlah tu malam tu terus BN mengumumkan pengumuman tidak ada SD ditandatangani oleh ahli, -ahli barisan nasional uh, lepas itu lepas yang tu BN lepas tu kata kami terbuka kami tak bersama dengan Pakatan Harapan dulu dia kata kami tak bersama dia open dulu kami terbuka kepada keputusan Dipertuan Agong then barulah GPS U-turn kita kata, okay, kami tunggu keputusan ni, Pertuan Itu later. Uh, but point is, masa tu GPS fikir dah. GPS pernah jadi pembangkang seketika. Uh, 18 dan 19. So, 20. Actually, my main point is, another point is, sebelum berlaku all those things, if, adakah, is there any initiative for these two side to get at least better understanding? So, at least this jajaran baru boleh berkekalan. Actually, that's more specific. Oh, they want just want to remain status quo. Okay lah. Kamu tak suka tak apa, saya tak suka kamu. I think usaha tu ada. Mungkin ada grup yang yang ber, ada perbincangan. I don't know lah. Internally macam mana. Mungkin ada. Di antara mereka yang try to hmm. melihat supaya jajaran ini terus kekal. Of course, adakah ada persoalan. Ada, adakah PH dan BN akan terus bergabung dalam The Next PRU? Macam mana KKB ni? Hmm. Uh, ataupun akan berpisah. So, saya kata, kita tak tahu until We just have to be ready I'm um, not sama. Macam saya kata tadi Ini coalition kerajaan Bukan coalition politik So You know We just have to wait uh, Perbincangan of course ada yeah. Pertama supaya tak bertembung dululah Secara prinsipalnya Secara kerajaannya Tetapi secara politik tu um, Mungkin ada perbincangan Well saya kata ada perbincangan Tetapi whether it agreed or not That's another story Macam juga yeah. kata tadi lah Ujungnya Amai oh je tak setuju Kita bergabung dengan PH Eh susah oh tiba-tiba kita nak membela di AP ni payah ya. Ya Tapi pula nasib baik PN tak jadi kerajaan. Ada saya baca tu dekat satu Facebook dia tulis kerajaan PN uh, paksa rakyat suntik uh, vaksin AstraZeneca. Sekarang kena tarik balik vaksin tu. Dengan siapa kami nak saman? Adakah menteri kesihatan? Siapa menteri kesihatan pada ketika itu. Uh, siapa perdana menteri pada ketika itu? Jadi Ni netizen makin viral benda ni. Isu sebab saya pun disuntik AstraZeneca. Uh, Sebenarnya saya tak dapat. <laughs> <laughs> saya gagal klik tu. Ingat ya ya tak? tak, Selangor tak, tak. Selangor ya, yeah, dia kena pilih. Saya rezeki pula saya dapat pada ketika tu. Tiba-tiba pula vaksin ni memberi risiko yang begitu besar. Itulah dia. Jadi bagi saya, itulah. Kalau kalau kita tengok cerita vaksin tu cerita lain kan. Tapi the... the uh, The dynamic of politik in Malaysia ni satu yang interesting dynamic of politik in Malaysia ni kita ada banyak parti. Okay. Why? Because ideology the, the way party was formed to different. Ada yang di-form because of race because of religion because of ideology. Kat UK senang. They label conservative they lib, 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 lib them liberal democrats. So it's simple. They ideology based. Dia tak ada parti orang putih tak ada. Parti India tak ada kan. Dia parti based on ideologies. And that's why it's simple. Tapi di, di, di Malaysia because of rencam itulah yang me menyebabkan kita ni Uh, apa orang kata uh, kepelbagaian parti tu dan interestingly dekat Malaysia kita masih lagi laku jual agama dan bangsa hmm. interestingly eh uh, jual agama dan bangsa ni benda yang masih laku malam tadi saya berdebat dengan Din eh <laughs> Din dalam TikTok dalam yeah. TikTok kan eh. dia dia orang orang pas walang on umur 68 tahun naik live kawan saya saya berdebat dengan dia interesting kenapa saya saya tahu debat dengan walang on ni dia takkan ubah pendirian dia tapi interesting to see dia their, their point of view saya tanya soalan simple je. Ada ni. Pelambagaan, pelambagaan kita ni pelambagaan kafe lah. Eh, oh, kafe lah pelambagaan kita ni. Dia kata, kafe lah. Okay, kalau kafe nak tukar kepada apa? kepada pelambagaan Islam lah. Macam mana bentuk pelambagaan Islam tu? Bagilah kami jadi kerajaan, baru kami buat. Oh, dia jadi kerajaan, dia tu dibuang semua pelambagaan ni kan. Jadi, you know, uh, see how selling religion and selling race ni, still works in 2024. So, so talking about PAS, adakah saudara Iswadi still stick to your point of view that party PAS patut diharamkan? Oh yeah, definitely. Reason sebab untuk orang yang belum tahu your narrative ataupun mm -hmm. your point mengapa dari segi rationally PAS patut diharamkan? Bagi saya lah macam ni, um, we shouldn't based a party on a religion. Any religion, not just Islam kita kata, a religion. Because religion means, religion adalah akidah. Aqidah means either you believe or don't believe In that particular religion Aqidah, akad It's actually you believe in that particular religion Or religion But parti politik is a different thing Kan So bila dia memegang parti politik Islam Sesuatu so lah dia memegang Islam So adakah kalau kita tak percaya kepada dia Kita tak percaya kepada Islam That's what happened to me last night Kamu ni tak bawa Islam ke? I mean kita macam Apa kena mengena aku semangat lima waktu ni Habis tu masuk Masuklah kakak Kan? Seolah-olah macam tu. So, problem is that bila you define your party dengan religion. Yes. Religion is a religion. Dia kata politik dan Islam tidak boleh dipisahkan. Betul. Tetapi, parti politik dan Islam boleh dipisahkan. Parti politik is not politik. Politik is different. Parti politik is different. Kan? Uh, so, saya kata that that's the problem. Jadi, um, kuasa pada Menteri KDN lah. Tapi, kalau saya rasa dia ada implication juga. Kalau dia haramkan benda tu kan, dia akan jadi satu satu perusuhan yang besar lah kan uh, you know Ya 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 but because but means, might, and ini mungkin soalan falsafah <coughs> because in your philosophy you think that religion not supposed to be a political party dasar patut diharamkan it's, it's not so okay, okay. okay. Say, kita kena faham macam ni nanti orang kata oh sorry kau nak jadi sekuler lah memisahkan agama dengan politik kita kena faham parti politik bukan politik politik adalah kaedah kita mentadbir it's a, uh, it's, uh, it's a, it's a, it's a, orang kata apa it's uh, macam mana dia kata dia adalah satu school dia adalah satu pemikiran dia adalah satu knowledge on its own but parti politik is a different thing kan eh parti politik is a different thing. racing dengan car race race car, dua benda yang berbeza. Racing adalah kita berlumba. Kereta lumba bukannya melumba. Yeah. <laughs> dua benda yang berbeza. Just because ada perkataan lumba kat situ doesn't mean it's the same. Faham maksud saya? Kereta lumba dengan berlumba adalah dua benda yang berbeza. Politik dan parti politik dua benda yang berbeza. Kita nak asingkan agama tu daripada parti politik. Not politik. Ha, ini yang salah-salah faham. So, dia orang kata, parti, kamu nak memisahkan Islam daripada, daripada politik? No, aku nak memisahkan Islam daripada parti politik. Now, PAS boleh berjuang atas Whatever lah dia nak buat ideologi apa sekalipun. Kita adalah parti yang mem, apa, yang memperjuangkan umat Islam. Okay, that's fine umat Islam tapi dia tak boleh kata untuk Islam seolah-olah orang lain tu bukan Islam bila kita bermain dengan akidah itu yang jadi akhirnya malam tadi tiba-tiba aku kena chop dengan liberal Ah, kau ni liberal lah ah, <laughs> liberal tu apa nak tuju aku kafir lah ya? Ah, dia, dia akhirnya konotasi agama ni dia satu je kalau kalau tak Islam apa kalau bukan Islam kafir itu je konotasi dia kan ah jadi dia dia terlalu simplistik akhirnya kepada itu. Jadi tak boleh. Share soalan akhir Soalan akhir. apa kita dah apa soalan? Sejam setengah juga ni. Saya mungkin beberapa soalan tapi yang sangat shortnya lah, simple-nya okay. lah kan. So, uh, soalan pertama. Uh, ini soalan semua andaian lah. Dah, dah andaian dah lah. Okay? Uh, but you have to give your honest point of view. This is soalan strategi dah. Bayangkan saya Perdana Menteri pada hari ini bayangkan saja. So if you are my adviser, will you advise me untuk membuat penstrukturan subsidi? Okay, I know all the statistics, economy semua orang akademik tu adalah tepat. Calculation semua betul, semua memang betul I know. It's a right thing to do. Tapi dari segi politik, saya akan hilang undi. And I'm going to pay a heavy price. So, if you are my advisor, will you advise me or not? Okay. It's to, to do reform so fast, potong ini, potong ini, and... Ya, yeah, ya. Yeah. Yeah, okay. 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 Dalam pada orang kata, Abdul atau Sri Anwar Ibrahim tak buat reform ni, ni lah reform dia kan? Okay, contohnya. Would I advise you to do it? Yes. But do it early. Macam sekarang ni lah. Kan? Life's apa... Uh, do it early, do it now. Jangan do it a year before na election. Ha, itu masalah dia. Uh, kalau kita tahu dulu eh uh, 2014 GST dia perkenalkan. The next election is masa itu 18 kan. Hmm. Uh, 2018. So 2 years. 14 baru nak perkenal actually dia dah kenal tapi dia baru nak explain 15 yang baru imp total implementation. So dia ada 1 year nak implement. So orang tak sempat dan orang masih marah. If you nak marah biar dia marah sekarang. Kan? So after implementation they will subsides. Okay. Soalan kedua, sebenarnya cepat-cepatnya. Uh, soalan kedua adalah tentang uh, semua ini andaian aja lah. Yes. I, I tahu niat uh, PMX betul. So if today saya menaikkan gaji penjawat awam, what if this cannot translate into work? Sebab Pak La naik dia terus kalah 2008. Um, dia macam ni lah dia on the macam saya borak dengan kawan saya tadi kan kenapa Anwar buat benda yang dia buat sekarang ini he's 77 years old probably got another term another 80 plus dia nak gain apa? Dia nak lose apa? What what he's going to gain, what he's going to lose? Dia punya objektif since he was 20s is really to help people. This is no longer about popularity. Okay, 12 years penjara awam tak dapat kenaikan gaji. I've spoke to many, including Samai. even brothers and sisters pun bekerja kerajaan. Now, dengan benda ini, at least there's some relief to them lah dengan kenaikan gaji. If that translate to negative things to Datuk Sri Anwar, For, for, me lah yang penting dia dah laksanakan benda yang dia perjuangkan selama ini which is the people's right okay another question so, so, soalan yang sama I mean, tapi because it's strategy yeah. kenapa kita nak naik 2026 one year before election first you can jimat 20 billion second is lagi cepat is nearer tapi orang boleh tahu implication tak ada bagi saya kan implication tak ada even kalau dia naik dia naikkan 2026 sekalipun uh, you know benda ni bukan baru bukan baru tiba-tiba serana terfikir after thought kan tak benda ni dah been talk has been talked about by the government by the government agency and the government servants for so many years and tiba-tiba Datuk Seri Anwar nak tunggu sampai 2026 before the election itu lagi negatif ni tu kata ah, ini memang agenda untuk nak pilihan raya so my as dia buat sekarang so bila dia buat sekarang dan dan sekarang tu memang dah time dia pun kan uh, buat sekarang ni of course there will be positive and of course there will be negative implication tetapi now imagine 20, dia naikkan sekarang 2024, So, dia ada 2-3 years nak enjoy that benefit. Imagine comes 2026, 2027, dia tak ada lagi isu. Ini sebab agenda nak pilihan raya. So, dia kan benefit dah. Soalan terakhir, tapi ini sedikit panas, correct me if I'm wrong. This is semua andaian, sebab apa, apa yang saya interpret sajalah. Saya interpret PMX Anwar, he's trying hard. But I understand, kalau saya dia pun I as a politician, I have to do it. Mungkin saya silap lah. Dia nak sekarang position himself more as Malay centric or Islamic centric. Uh, because uh ada all this kenaikan gaji penjawat awam uh, you know uh, Palestine Hamas I know ini memang anoi dulu Bamdono said is tactically uh apa yang saya nak cakap eh for example kan bila orang kata orang India kata dia tak membela for me Anoi is a genius politician dia bukan sanusi dia tak akan tersasul dia banyak kali kan cakap jangan cemburu i know kalau dia maksudnya he's not a stupid person for me kalau dia boleh cakap macam tu dia bukan nak offend Indian he nak position himself that I'm helping the Malays now which I, I can understand dari segi politik as, as, as dari segi politik dari segi strategi, maksudnya mungkin dari segi calculation as an example je lah semua ni memang rawak you know it's better to lose 10-20% of Indian votes but you can swing a 5% Malay votes so you agree or disagree my statement or you ada pandangan lain to rebut all this mm -hmm. TWNS juga sebenarnya kalau diikutkan lah ni ni my personal opinion lah nak kata that um, will turn the Malays vote pun tidak juga it's a it's, a, it's a, it's not yeah it's a gamble one thing tetapi nak kata they really can turn Malays vote no tetapi paling kurang it will not swing away the Malays vote okay okay faham eh okay there is the Malays vote there already 19% or whatever percent at least dia tak dia mungkin tak translate ada other Malay vote kepada Datuk Seri Ibrahim tapi kita tak nak yang ada ni pun Okay, at least finally enlighten me. Because at first, aku nak ingat, kau nak kerja ni tak dapat, ini pula hilang. But okay, now sebab you tak nak swing, okay, then I, I dah dapat jawapan. Because, um, like it or not, ya, eh, uh, macam kita kata lah, kita tahu, kita faham juga yang mana dah make decision untuk sokong whatever party, they already made decision untuk sokong whatever party. Macam saya kata tadi, of course, uh, at the back of anyone's mind, dia akan ada political decisions there dia akan ada political strategy there tetapi at the same time dia kena fikir juga polisi yang dia dah selama ini perjuangkan ha, so some of it is not even popular pun contohnya kita katalah subsidi resolution subsidi kenaikan gaji pun sebenarnya tak popular popular lah untuk pegawai kerajaan tapi kita kita ni tak popular kan Betul. apa ni pegawai kerajaan dapat bonus pula dua kali pula tu kan dua ribu setengah ni apa ni raya lagi lima ratus apa ni kan ha, it's not popular but the end of the day kita kata dia juga akan ada pertimbangan apa yang dia perjuangkan selama ini. Kenapa ada Datuk nak buat benda ni sekarang? Sebab dia really nak selaraskan. Dia dulu, kalau kita faham, dia ni adalah pejuang sosialis dalam worker, dalam pekerja. Kan? More macam labor dululah. Tapi dia taklah really into that socialist labor kind of guy. Tapi dia ke arah itu. Dan perjuangan dia dulu more kepada worker lah. Working, working class punya people. Sebab itu ingat tak nak baling dulu kan? Peristiwa baling. Oh, yeah penori getah dan sebagainya so they are trying to uplift these people first dan kebetulan kebanyakan mereka adalah Melayu kebetulan kan kebetulan kebanyakan mereka adalah Melayu majority of them there but Melayu tak appreciate that's the sad thing right appreciation will come later if you are actually all the strategy dia memang untuk Melayu tapi orang Melayu tak nampak so this pen-surutusan study dia take the bridge T20 give to M40 itu maksudnya yeah, indirectly M40. you take the Chinese by okay you know you give back to the Malay sebab Malay yang paling miskin tapi dia tak, dia, dia tak, tak package macam tu yeah. tapi Melayu tak menghargai yeah. and the good thing is dia tak package macam tu yeah. padahal dia boleh je package macam tu kan dia sebab again I disagree juga kalau kata sebab dia nak menangkan hati orang Melayu kalau dia nak menang hati orang Melayu dia package macam tu kita kita sekarang mencukai orang Cina sekarang kita bagi pada orang Melayu so, <laughs> kita faham B, BAT majoriti yang boleh kan yeah, especially B40 kan B80 majority are Malay but then dia tak package macam tu sebab dia know dia dia, dia dia tahu the money not will not only go to the Malays it will also go to the Indians to the Chinese and miskin dan sebagainya it will go to everyone and that's the most important thing dan uh, I can see his sincerity lah dalam buat benda ni macam saya kata tadi kalau kita fikir Datuk Seri Anwar akan gain apa apa dia akan gain dia nak jadi kaya dia, dia is 77 years old for God's sake dia nak jadi kaya apa lagi kan dia nak dia nak dia nak glamour dia dah glamour dan dia nak jadi perdana menteri he's now a prime minister his focus really saya nampak is to and apa kata uplift people even to his expense orang tak nampak orang kata alai suwadi kau nak mengempu Datuk sri Anwar Ibrahim tak saya kalau saya saya kata Anwar salah saya kritik Anwar saya pernah kritik Anwar sampai saya terima surat apa orang kata surat disiplin daripada parti kan kerana mengkritik presiden kan Now if if I say it's wrong, I say it's wrong. But if I, I can see that what he's doing is trying to uplift, bukan Melayu, eh, semua kita. So, bila kita naik, tak kisah apa bangsa kita sekalipun naik, pendapatan kita naik, siapa yang untung? It's all of us. Kita selalu kata macam cerita gaji tadi dan sebagainya, kita pendapatan kurang dan sebagainya, ekonomi tak bergerak. Why? Barang semakin mahal. Dia, kita merasa barang mahal kerana gaji kita tak bergerak. Now, say you are earning 20,000 a month you tak rasa barang-barang ni 30,000 a month you tak rasa bagi you berapa harga oh berapa harga ni tadi oh RM50 ok I have no problem paying tapi kalau gaji you 800 1000 lah 2000 lah sebulan katakan RM1000 sebulan berapa ni RM13 RM13 mahal ya kan you see dengan kenaikan gaji dengan pendapatan kita meningkat so akhirnya everything else bagi kita tak berasa terlalu mahal price will also go up price akan tersetengah naik no worry ha, harga barang akan naik that's itu the fact of economy so itulah reality kehidupan ni eh? yeah. so akhir kata daripada kami itulah sebenarnya kita bersiaran hampir 2 jam juga ni terima kasih banyak-banyak kepada seterusnya koordinasi penerangan PKR saudara Iswadi suri datang ke podcast Cakap Hub uh, banyak perkara-perkara yang sulit yang tak boleh didedahkan dikongsikan dekat Sri Tanpa Tapisan banyak analisis-analisis menarik tapi satu poin yang paling penting sekali adalah tentang satu ayat dia menjaga hati orang Melayu ini. Uh, ini adalah uh, satu perkara yang sangat penting dalam uh, kita berpolitik, kita berkempen semua. Sebab orang Melayu ni banyak dia punya patah perkataan semua dekat hati. Dia panggil kekasih pun buah hati. Uh, dia nak bagi hadiah ke orang pun cendera hati. Dia nak suruh orang berhati-hati, uh, berwaspada pun hati-hati. Uh, jadi hati inilah uh, sebenarnya yang sangat penting Dalam berpolitik, dalam berkempen itulah Lumrah politik Jadi kepada semua peminat setia Cakap Hub Teruslah mendukung dan menyokong kami uh, Berikan komen anda, cadangan-cadangan soalan Dan ada sebahagian daripada soalan yang anda cadangkan Telah pun kami utarakan kepada panel kami Saudara Iswadi Munir Jadi inilah setia untuk episod kali ini Dan bertemu lagi di masa yang akan datang Sekian, terima kasih